Hello, bro. Hello. Mana paling pet? Okay. Danam John Shuh. Team code. Danam John Shuh. Danam Shuh ngan invite beliau nak. Dan Shuh berjoin. Dan Shuh ngan cancel not team code ngan invite not. Barang join di tang way hi HCG Leit. Dau team code. SG Leit tu ulah offline try. Dia ni up you know. Knife. तो ऑफलाइन एसजी लाइट ओ भाई साहब बाइपर dang lekai itu lah offline itu एक और बंदा कहाँ मिलेगा lah ada nang dislike tu mak Hello. hello Tentu serah. Apa lah apa lah you? khat lah khat Mình lại khai tournament lại ngà lại. okay kan tu je Tash khang ấy. ta chal sikti ta Chal chukti. baru tahu berdislike lah ada mas sedang lah dislike ha अरे भाई साहब It's like stream beliau shot mahal lah dislike lah guys Tias ki beliau kata ko pendio pilak pet kan ko video jangan chalo oh guys oi mi ti diam lah nei mi ti diam tut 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 shout out to the dislike person. Shout out to the dislike Team person. match. Let's go. First point for the red team. Oh, ni tur. Okay, no problem. Let's switch to again. Yup, I need consumables. Let's go. Ah, goy. Ni power lah. What is this behavior? Yap lah turu. Pitray you bro. Mga Shuh. Killing spree for the red team. Songhyang lah bro nga. Cover me. Mga Songhyang bro. Yap ura kat turu. Target down. The red team Let's go is in turu. the lead. Pakala. Bakla jo. Goy let's go. Solid picks jarang. Try PUBG. Try PUBG. No mercy. Ada game tu jarang tu lah.
Oh ho ho. Oh ho oh oh ho. Killing spree for the blue team. Bang, Lehkai XI pun dia. Expired. Reloading. Ah nih. Ah, kau hitang like kill. Amat. Be careful! You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left. Lagay. Ah nih. Kayak ambil haju tomak lalai ngon. Aram tomak. Tadi kêu con san nó ta last kill juga. Không ai lạc ra. Team Ah, victory. rồi. Ngali tang like kill na bang Lehkai kahani tum. Bang. Betray you bro, betray PUBG. Sebelah bro untuk kat bayo kat ban sini style. Belah shna yay. Du. Gini peliar lah bang baat ang trucks oh Mr. India lo tuh. Batch manage Mr. India. Delete. Itu orang itu. Du. Ole. Dan turnamen na It scrims is na. showtime. Tournament. Turnamen Let's okay. fight together. Dua lah kamu aku dok ni dua dah. Oh, tu mau kodok deh. Hmm. Mana pas stream tak kasih Samsan he. Samsan ni.
Belai sanki kuat nak PUBG. Ama 4 kuat lah ngan up next season. Ngan up next season Next lah. seasonnya ke Ipan. Ngan pet ada lang long kumcu hakas ngan ai nak lah. Sangat nak. Boleh stream saja. Kenapa sih? Next season dari barang buan hakar hi ang ngam Lehkai ngam stream show lah. Stream ni ada you stop. Suki one fee. Thật là ni menen pin i stream tala la ka kon do hakar la shumat la. Nderi tigi hakar ba Boleh ki. pakai custom bila. Nderi tigi hakar ba kino recoil na kino grass hakar menen tala de hardcore la menen pin i pi. Tip kill kan ngon. Lah dulu kalau ada. Tip kill kan ngon. San pau lai ngot ukel. Lah jen baru itu le kata. Stang lobby. La bang online chat menen tala menen akan do arngot laingot try kum to menen laingot na arngot nam tahi ta menen la ka kham su bang so ra Ada mah. Kimia aja le ke take action here le mah. Bas report tu mentor here le report tu le. Kimi yang tu message support mail. Ba report kum tam ta ba na penjai here le. mentor ip ban account mentor lah ban account la Ada. mentor la ban account nomor profile la ban copy yang itu lah hawai Hot. wei ka account pan mentor tak ada ngada yim tu bagi ban account ong tu ba ong makana saulak tadi account baban poi long baban zero account la tu ban dia Saulak kali lah mi bang le saulak kali bang le account mi kan. saulak kha pralak Ta le. I got supplies. Beri orang dan ni. 8x scope okay I'm going to take it I got supplies. I got supplies. Buat enemy nak Jal Apartmen ya. Jal Apartmen depan ya. Xem tăng này scope nào nè đó là nó xem nè 8x nó lại xem nào I nó got xem supplies. chalo Awesome. Thanks. play là also thanks Husrum no tang kinong Meghalaya naisha makhar syo makhar buan hakar sudah harum bu ka khasingi rupun hit bro hakar de kasta khasingi Siru hima wei. Ni tan ya siru le. khasiro la start kai takadang awat ban le tournament ng artatian namar ba art tournament rugi buan mamana tala sunap laan pet pun lobby la tournament berregister hispa teliki team teng prapau teliki team lah kai Cái nhập biệt tu mani wei team. lah ra lah de man ki official Oh, ada squad ni. hey apartment Ini apa? shack na oh takali tama nice Antu dah pun Watch out. squad dai upshua larung wei apa? oh भाई साहब
Ah, guys, nandiyan bang bro. Laba. Nami ni ada. Ni Watch dah. out! Lawan push. Nice, see way. Lawan. Ah, guys. Ni. Bị cái HP lạ luôn thôi. Ai last guy lại. Shush. Ni 6 KD dalam match. Thì quay bàn nọc ngá khẩn nữa, kia đi thì quay. Nhiều lá bằng Nasanya bằng nhiều cái sao cái rêu. Tiếp bấm đi mình to ra report của mình to ra e bệnh to. Du. Yang tang Lehkai lah mah ngan lawan you. Ta, sudah bahala. Ha tak. Mesti kena mah mình to hết rapat ban euro. Mà report mình to ra bahwa e bim to. Kamay ha kamay le ka pamon. Kak tu kidi dah sak nok tala hangi. Nubra tala. Oh tambah batu bamenen tempat kenduk dah hakar bang. Sau pau kidi lah. Okey lebih san pulai ngot lah menen bang. San It pulai. is showtime! I need medicine! Setelah amat lah. I need medicine! Balai pau pernah kendel. कंट्रोल ये जो गाड़ी जिससे भी अंदर गर्मी से निकल है या ब्राजिल देश और रियल बैटमैन मादर चोद मुंह में कोई लंड भर जाकर मादर चोद कैसे बोल रहा है तेरी मां का लंड है अबे मां का Ah, ni kalau chat kelut lah. Oh, ya bang kelut on betul tu. Ah, ni menen kill duk san pulai ngot tala stang lobby. Hadu armor laingot kan duk menen. Ka squad jong uru borok lain borok saungot hi bo hakar sudah lah menen kan duk. Pi bat lok hang ala slam menjulap hakar Shuh. Tip Shuh lah tadi. Ha klasik bro, klasik. Wah custom rudan, bro. Ha custom rudan tournament. Tu belakang itu sini. Cũng là nubi om kon duk hakar nga menen kon duk puk lah hakar. Alemu kan siap ngata mah ale. Ale tu mah. Ha sedai hata mah. Oi tiru. Thank you for the AK. Tu guard di beriau lah bantan mau tu beningkong bakil ngam deh buat tu beningkong. Nak don shoot squad. Tu sang Okay.
kill tama. Ang don Shuh stay. Marked a location. She's squad. Đây. Học tu cái Marked a location. Ani jap ura kat turu. Untuk cái Marked a Ani location. broken wall. Marked a location. Tarung jang tu. Knock di way into push. Marked a location. Nice. Watch out. Rồi đang đón. Cái giang cho lọc lên. Watch out. Kok tawar bro. Cici tawar. Marked a location. Nice. Hanuman. Vâng, lại revive nôm ta. Ê, Mpao, đặt revive. Mpao đặt revive ra ngay. Tôi lại lòng. Vẫn khí mà. Đần bọc không sát đần. Awesome. Đó là đần bọc không sát đần sao. Bash. Kam lagara. Mapi kam lagai. Watch out. Chalo nak. Nakali dah ni. Dah. I'm out. Need ammo. Mga lakwit, bye. Lakwit lah, nampak. Ay thak lah, phi bash. Ya kapalian nang tu lech pucen kila.
Saya kau terap saya tak tahu jengki lah. Oh lah guys, don't bug. Not bad. Every car's got a soul. Embrace them. Oh, jangan lah tak drop. Oh, भाई साहब पेट्रोल. Oh, भाई साहब पेट्रोल. Agak baik. हमको mau pen. Jangan pergi lah pencengki. Petrol lah ya. Okay. Cimbit kali negara sudah dan. Oh. Pentoh po yun to sabar. Berapa ni ada? Akan sejak tu tak. Setang apartmen ni, apartmen dang lah iban. Oh lah ya lah petrol. Dan kali lah. Dan tap petrol lah. Dan. Ada negara. Kadang garaj. Dan bagi tu ni. Tap mati petrol lah. Coba praktis Lehkai klasik para pemenang. Yes bro, yes. Up ada mah. Nama dah saya dalam turnamen nak ngilai. Col apartmen. Kali? Oh ya. Form up on me. Form up Up on me. ballistic dalakut ke kaki mah silakan. Klasik para pemenang. Oh, ngidan sepuluh tarik lah ngi grup ballistic. Ngintay dah lah sayam. Sepuluh tarik nama kala. Cata lah ya fight. Denam dena. Sangat nak hantai sangat nak. Sangat nak ni. Kau dah lah nanti nang lah rendah lah. Kita share ni lah mata. Oh, kali ni. Jalan lagi nak lah ya lah. Ada show kali. Watch out. Kali. Kanan buan. Kalau mendak dan. Watch out. Dan kali. Kau bawa pisah. Wait. Dia anak saya kan up dia anak saya. Mana pernah scope ya 8x. Sana tempat. Hati aku. Kela terus ada terus ya. TTT ya terus ada. Ah ni jap lah turun. Col. Let's go. Push ke barang push.
Ni yap ra kat turu. Hajong tunum. Watch out! Yap ra tuma turu. Yap ra kat turu. Ni yap ra la kat turu. Pelannya mantap. La try pishim kali te. Ni yap ra la headshot ngayo la. Betul tak? Oh, hai. Katang la damage ekiang, hadap ekiang raka mozen yap ra la. La shumet la tu gai ta. Rukom yap ra. Ni si hajar match na la Lehkai la mat. Si hajar match ni. Langsung connect lah tuh niat ke tuh. Kita lihat. Udah sepak damage. Ballistic lah online am. Shuh jadi iya. Ballistic nggak karah. Iya mal offline. Sedang nak ro. Jam sana. Okay. It is showtime.
Leit ghost, leit hacks, bang kita dalam military wala dah kita. I got supplies. Okay. Watch your scope lah, your scope. I need a scope. I got supplies. Semua tukar nanti ya, ayo scope. Umbrella spoon. Okay. I got supplies. Let's go. Dan ikian tu dan Shuh. Marked a location. No. Alah kau. Watch out.
Okay. Không có con well done. Marked a location. Awesome. Ni light im toma. Đang light rough tu hadin truck rough. Umal. Oh adam. Ni miyak ra katur. Lalu hai tiga lah nok na. I need consumables. Marked a location. Oh, mi ira ngai tu kai tala. Mi ira. Siap ngai lah tu bro. Watch out! Oh, ai. Bet lah headshot juga. Oh, lah sudah kan. Oh, dapat semua. Ni headshot kita.
Pyrjong nah. No. Excellent work. Pyrjong nah. Sejrong lah dan sejrong tu no. Ke flang mo. Ke flang mo nang distract ni man nang ni. Okay. Goi. Goi dan. Goi pipoi mo sebab. Awesome. Awesome. Watch out. Not sure ante. Marked a location. Abdi pet ngah view nang ni yo nam yo. Mi ira nang ni, I tang yo me la. Sia nang ten sempat man loi pet lah. Mi sure lah. Not sure ante. Mang hab let shot dia no. Suan 41 dah. I got supplies. Mẹ san riu ngon dan bị mẹ hakar dia tikna be. Mio tu kali jono mẹ nang tu. Ho mas tu kali tu mau tu. Rung hapo mẹ, wat ya nang tu. Rung hapo. Form up on me. Keshum kali ke. Aman tu. Oi tai bro. Bro ni ta. Form up on me.
giáp lại tưởng. Oh, enemy. Ka mali umong era. Ngalingo ngapit hang ni lah ngale. Ka mali. Kam ka thì kam mal là umong e pa. Với ngay đang một shot nhưng mà năng nia là ngay đang pit hang nia đang một điều nia là tụi ma đi nè bật giáp. Kam mali on mic kam on. Ini setengah bot sudah? Bot or what? Sikil tama. Có ngày ngara kamu kan ini. Oh भाई साहब. Tung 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 tung. Tu. Sasaungun. I'm really sorry. Okay. Marked a location. Peak biang nè. Satu peak biang nè ada nuan. Excellent work. Hantu stairs dan. Marked a location. Bang sakut lah kanat ngah. Oh kanat. Beli kanat ni. Pakai wifi ngah lah kio. That's my line. Ka line you bro.
Shush plop kai ka yêu ngam tan na stream. O ka game. Oh, arngot kya mi shen mi la. Oh, koi arngot. Nice, nice. Rough. One rough sangat ni. Probably knock. Jolly. Oh, ni kai mi bat. Hato pick si sen ano. Excellent work. Pick siya la. Fall back ni siya niyan. Fall back ni siya niyan. Done to. Mark the location. Pick biang na turu. Damnuan. Oh, siya kay Don Barzon naman siya. Pick biang na. Excellent work. Mi ấy là năng này. Bim là kiểu đấy. Chừng nước quay fall back pa. Chừng malu áp lăng ta là. Kisah tiap nang te nak ion kadiang. Rong Shimna garage. Ta nè yo snow. Dan nè mà. Watch out. Cái này yang nè, cái này. Mark the location.
I boost malah ngah. I boost. I got supplies. Bang, stop buat. Panzer tuyệt lắm Marked a tay. location. iPad mà thay là boggy. Đang đòn. Watch Okay. out. Ai về làng Tây ní hadiang. Về thì hadiang. Ayo thì làng Tây. Ai là sung bệnh. Victory belongs to us. Chesh kan noob baka. Ni nhiều spark handai pupra damage. Bhai sahab. Nhiều spark handai pupra damage 1 kill. Try headshot tama. Tama, lang lại kami siya. Terlalu sedang tak. Just wait. Shino Rudolph lah. Part online terlalu dah. TDM ngalangnya lah, TDM naman na. Game tan news pak hendak pra damage 0 kill or 1 kill lah. Ano? Ajan pras pak damage tang si kill Team tu mak. match. Let's go. Labang Lehkai dah kan ni. Labang. Boleh. Kenapa mandir? You le. Reloading. First point for the red team. Cover me. Oh, bay thì dia muat. Shano lu buriau. Enemy down. Duku padak Shuh. Oh. Ani miyak dah kat turun. Target down. Oh ini Reloading. duku ni, benar. Enemy down. Okay nga. Ni ngayak maleng ni untung ah. San một lẹ room anh ta. Đón room rồi bro.
Ni miyak ro ni sadian pa EXTBs. Jiggle. Ni ulaya penpai Killing spree for the blue team. Jiggle. Target down. Lah, buat nanti. Cover me. Satu lalu lah yo ada M24. Reloading. The blue team is in the lead. Bang, yap ro turu. Bang. Siap nang tun. Riam no lah tu. Expired. Leit pandai. Coi. Killing spree for the blue team. Coi. Thịt thao rồi tu. Wei ni BFK lah. Mulu tu BFK habis. Ballistic. Ni job. Cover me. Ni. Ni. Push lang haju saya. Penuh Leit sama Marway. Nadian Killing spree balak for mat the ba red team. ai thịt thao rồi lah. Sakit village Marway tu lah. Cepat kali maroi itu ham aplang ra. Baik. Lang re, baik pesan pilih tak turun siap re. Asian. Pay stream bang. Turun. Pay stream. Kuno pa ang sian. Dead. Great. You're about to win. The red team doesn't have a lot of time left. Reloading. Target down. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Asik kampar Leit kamu tu. Head toward this point. Blue team victory. Rodi cut pandai kill. Dia ni Rodi pathar le. Rodi pathar. Ai mas dia cha negram selawan biama. Tata. Ya, lawan dah psikologi. Kenapa tahu Rudolf pan?
Pasan ki. Udah one dah. Cepat orang kami ibu online. Ni saya sedang nak mah. Kal. Good luck, mates. Marked a location. Rowdy Rathor, Razak Pyrjong, Rowdy Rathor Pathor. Oh, chalo ji. Odi nam. Ôi. Kumno là đại đạo phan em. Em làm to xem đắn đỏ rồi. Lop vào đấy. Đại đạo mas tu, tao snem. Đắn đỏ rồi tao xem. Oh, đứa nào pelat rồi. Boleh kita sabjur pelat try na beliau na. Tiếp lệ. Đứa nào slap pelat rồi. Guna slap. Slap na guna slap na. Kenapa slap entah? Dah khen compare beradab dah. Oh, beradab thôi. Dah slap tu tan rupat tam judo asuk ni dah. Senepat dah om tak kêu. Kakiyo bah, belum kiyo ah. Tway sudah lah. Katway sudah. Ini tang hai om tak kêu ha. Dong kiwa arit itu dong. Nahnya arah makrau. Nah, kema first bangawat Lehkai stay dah. Oh. Ani, melaju, latun ni control jangan. Doge. Share. Belum jangan guku lah. Are, forward. Yang flop ada. Oh, dah loot. Halo. Oi. Keren kami respon sama alamat glitch main lah. Oh. Nahnya arah man kram nahnya arah. Nah, ini ada biru. Guku. Oi. Unjuk dat man kram ini terlihat ada. Kalau dat, orang dat ke datnya nado on dat lah apa. Biru weh dah. Dan miam. Pendek squad. Apa dah squad kan tim tahu hab Lehkai BGMI beson kita. Layoban hacker way Shuh. Ihu. Report em. Layob laban condition play or reported have ban. How he was eating. Tu hacker ba kedudukan kimanen telah dipir hacker. Ni. Tu tidak imasya sanma. Oh, hardcore waktu tu. Apa ngadang check uang balas men tu bang Olaf mah uang translation luam ngali check nang pina luam resok. Tak awai bet ATM na. Di tu hi guy bahak. Tu lad amla kim la apa tu? Amla. Meneru ngali kai kalau kamu tu hi ngai kondu bolong kamu tu hi pithak. Itu siapa pi report kim la ban dah kita. Tahu tu. Tanah ban man crowd telah dikena bet. Tahu tu aja bahaya. Mereka Ada power tu.
Tu aju bahai basu stream di po Facebook lah ya ban ke video kat nongot Shuh lah ada nak approve ulah ada yo Facebook gaming partner ulah pak Saban dah nongo lah. Aju bahai balik kai PUBG mobile baik. Oh bahak kum tu baik. Peki live comment dong tu guy tu lah. Why did you break my heart? Why did you fall in love? Why did you go away? Favorite song jong MPS te kata na duk season 2. Thôi. Tôi đọc post nhiều năm mình ta. Post new nè. Apan kan mang wah. Why did Rowdy patlon? Balay patlon. Patlon rubas ma. Usit. Ayo dawai. Ayo dawai. Patlon rubas ma. Usit. Ini rendah dah. Rowdy bapong patlon basma. Usit. Keluar guku. Lata ni lata. Guku bi. Marui lah. Excellent work. Nak dong guku bi halau perat ni. Dan baik ni, dan baik. Watch out. Oh sanku balik hero. Sanku uday ubah kelut. Ni bun mat jap hala pak school. Hey sanku balik. Marked a location. Sanku balik melek selur tu mentah mame. Ni smoke anak. Ano smoke? Ni wall way. Watch out. Okay. Jai. She squad Nadine Pisia. Shoot. Ni siap ni cerong tunum. Siap ni cerong tunum. Goi la nok wen tu lah. Goi. La nok wen tu lah. Arngut la nok tu check. Pemlong dan tak. Guku balik pindah marway kuku. Pak kendu hakar balik ni tak kata balik marway. Kartun ale bro ale nak buat cakap. Yo chance for reload, yo chance for reload ayap tu guy last guy mentan nak marwai. Ini tu mak. Last guy tu mentan nak shish. Apa isa skulet siya? Oh kaki halek kan dengan screen dulu ini red dot. Nice. Enemies ahead. Cover man kau. Cover kena. Watch out. Bapak ni ai guy yang jong tunum nak. Lah guy.
Ini siapa away tengah ni? Push ngayon nak. Mabong Arnwood ayon nok dan ba. Ya nak po sila ya nak tu. Away. Siapa? Po udah. Uwe layap dah sok way. Siapa seliang? Stay di satu stay support you tu dah. Shuh. Balik swimming pool. Cak revive tu way berpandang. Wait nanti. Way Arnwood nganok. Way layap, way sedang tak hantai swimming pool. Hantai di swimming pool nganok kata basketball court. Oh tu layap tu basketball court layap kan sok way. Satu basketball court support uhap mat lahap tu support. Turn Robbie here. Tu banok sangki mana dah tu? Dia sangki. Tuh lah kemapa kertang dah. Nice. Randa bro mah, randa. Kali. Jump lang tu sila drop shot bed. Jump shot bed. Ay lah kill man. Opi Bobby.
kapat ha. Bro, number 2. Oh no, bro. Ya, Oi. Ini ya rutin nanti, rutin nanti. Oh, kanat. Ale, bro. Okay. Apa lagi sih mau Shuh? Let's go. Ya. Dait. Sejarah. Ani kali lah jan bethai kali bhai sahab. Barely survive lah tu kali. Nice. Dua sih kebapat kali mat. Nice. Away. Wait away pronto. Guys. Damage to open naman. Awan redah. Pelak cakap Chology. Ay bro. Pelak cakap nak yo toxic cartoon. Attack. Doktor aman lah kita kada praktis. Du. Hello. I need a weapon. John or what? Let's fight together. Excellent work. Apa kau bila 6 finger mah orang tam. Orang iPad bang. Aduh, sama sila. Hah? Kadang don pimentan lu dah Mark the survive hati location. gitu. Push mo kabaila. Excellent work. Kartun ayah. Teka mikir.
Action dong, bro. Milta. Miltara. Just with Caesar. Kampung lah. Lem no, jom ya pedeng na, warehouse na, stu silang surok na, Apartment. Glass house kan. warehouse. Apartment. Ta. Ngan jom ngan du tang kidi khmat na yeng na silang surok, kan swan si warehouse dong on follow na pima. Ta. Anum strat ra, swan du di na. Ta. Head toward this point. No. It's Ta. I need attachments. No. Excellent work. No. an follow. Di squad Ahmad ni. Hard squad lah. Hard squad. Hard squad. Maya bumbam sa tisya itu mau antay. Third party bet nge. Si squad lash ni bang. Ni melong cross orang ni lah. Long cross yuk. अरे भाई साहब क्या ये गन डबल शॉटगन क्या Bro, Ahmad san don bro mah. ya sekarang ya game itu harus semua niat arwad koi lah kateli lah tahu dia kawang yang ala lawan nih yang badan ngah cepok udan toxic toxic pinang nih Marked a kini location. yang nih toxic yo yang ada niat lah cesh I gun lang. Naik gun bro. Tan ki boleh village tu bro. Bang, orang IP bro. Shoot le ma. Ya so we jam. Wah, jam. Ayam saban. Cium. Z-God Oh, Ni. Jump squad sama strat put like that. Sky or what layak niru layak Scam or what?
Scam gay bro, asta. Ready, Astagfirullah. Rowdy, Ratur. Al start ke 4 pelat laptop. Scam gay lah yo. Skip lah toxic umkran saya. Toxic bahaya. Lah yo room card yang. Mak kiring ni mat. Ya khmutnya. Buat rasa bad. Ihiu N01 HD1 W14 dahal. The player reported on 28 8 2021 was cheating lah bang. Oh ngaruh lah ya. Dia player it has been verified that TNR Shuh, the player who reported on 609 was cheating. Yang ini bisa ban tuh lung Leit. Oh, itu jump shot lah. Tu bersiap jump shot bet yang nilai guli lah arungot yo kill. Yang ngabat you devil eye tu kan, boy devil eye. Bye bye. Hmm? Hundred RP or what? Layu ke RP? Mamangadan kamera mga kato. Yang clear award. Loving you, the losing game. Soul Psycho OP. Chicken. Chicken dinner. Rosak. Chicken dinner, winner. Kameshki. Leap off ka. Penguat kill si penguat entah. Pan super chat guko niki bapak angin kill live penguat mangi bro. Live kill. Kuat kill live ho. Yo bị bắt sân bệnh bắt có hajar ấy, pan ra bệnh. Ang sporting garu lah pun. Pan bị có hajar lah sporting kayu. Maximum garu lah pun. Maximum Kayu sponsor. idam mai. Yo có hajar lah kau yang lala bentrok lala. Lala bentrok sendam. Squad house squad. Lah glide cepat, woi lahir squad house. Okay. Saungut sama kill, saungut cah wat saat benda. Con rùm yo ấy tao mà. Bom kawang di helmet. Buat ailat ni penyabot tu. Hai, tu dia क्यों मारते हैं? हम लोग मारेगा.
là gun dapat ya gun. Ang squad house yang don brio ni kumno na squad house. La no spot house sudan tara. Hang ni rudan hang ni. Ni. Marked a location. La kat chani way. Marked a location. Bahan ni dah Watch kat out. nam na. Don dah. Enemies ahead. Knock way. Oh, mi tu thao nem tang ai so step ni la ja no hi le. Dang don tharai tu mana baniat tu. Manga. Dang don ngin ya. Dah. Kena dang don apa. Hoi dang don. Lại jom sedian. Like knock finish knock. Akan drop. Nice. Dapat nongot banyak lai pokel. Enemies ahead. Nice. Kill them all. Bitches. Don gulim don dengan le. Don brio mark what? Anh don e lah. Mark sai. Hey. Watch out. Udah FPS tak syukur tu juga. Enemies ahead. Malah ilat station yang don. Hard squad station yang. Guli edge tu macam apa? Anak station lagi bay. Hani warehouse dan bay pelang kampar. Oh ni apa ayo? Hashtag. Hang ni don brio hang ni. Marked Oh, a apa location. sana ada? Itu kan banyak yang apa hashtag. Thật mà. Dah yan ngarang fokus tu bay basanang lah dah nak mau siap mantu way nak. Mas sanga. Dang ip siang mas sanga. Just be assured that I want to touch food well. Not that ngaruh. Ni Lehkai. Jep. Pet bahan ni saya kurang jangan. Dan gulim dan era. Jot. Guli 5 lah. Watch out. Loot tu ni benar. Marked an enemy's death crate. I need a mag. Ini ni. Apa nama tu? Nice. Watch out. Ila station. Enemies ahead. Berarti X ira lah. Oh, apa? Sian.
Hyper apa? Warna shiny dia. Siap lah. Ir siap nak iro. Siap sniper west semua. Helmet. Helmet. So siap nak iro ngambil ira. Watch out! Okay. Okay. Enemies ahead! Oh भाई साहब di smoke siap baik sana zona tower lah di smoke group map lah tu lah kecil satu kan Wah, siap bet tuh smoke bro. Nice.
Tdong. Awak pat kot lah. Dah paham sah. Hmm. Nak cuba installment tadi. Coba pun orang miat nah. Buat installmentnya lah paham kong miau na. Sebelang. Tim A lah bang kadang miat lah. Bhai. Biang timing lah. Mon no beta. Boleh rowdy pan. Ha? Hello. Hello. Boleh rowdy. Nak kana boleh nah. Hello. Boleh minta. Oh, okey. Paham sah. Oi. Kena boleh stick lah. Boleh stick tu orang leit ai bam siapa ni gram ong na syai na. Ha? Tu. Wei ni bawan tak kai entah sama. Wei ni kerteng ni kena damon ka mic ong baik. Nak kencat na si bot di sing ong baik. Biang baik tu kenjat tu. Tidak lap. Di. Wan ka mic tha wat lek kan thei. Kada belum mana dek. Di trong karosok dek. Wan ka mic. Pek new gear trong karosok. Dah harus si game. Lasha release nak confirm registration ML Mobile Legends tomorrow. Excellent work. Bang. Give it on squat. Squat up. Good night. Help! Excellent work. Help! Bring up voice chat. I got supplies. Bring up voice chat. Fall back to safe zone. Help!
Search for vehicles. Excellent work. Tuan mic mung duk mah. Boring mah balak kan. Nak kenal me om nomenan. Meh nak invite dia mah. Bon mic. Sunu tuan mic yang meh pat jalan pas ni. Enemies ahead. Help! Help! I need a gun. Siap. Anak. Col. Dong muraf. Anak. Last guy ni serang. Di barang raf ni sana. I need a gun. Enemies ahead. Jenguk enemy. Nggak ada berampur Thompson hết. Yang ini shotgun umla. Này jenguk. Asyik ingat shotgun nak. Gay ke enemy. Jenguk. Thompson belum ada kasih puli. Okay. Shum lah ngah. Shum. Phần shum ni mau kau lai. Kau ni Thompson ni. I need a gun. I got supplies. Kena. Berilah ni santi. Gay ke amua ni buan amua Thompson pick lah. Ngapak koi pas tu. Tang beriau sini. Tetap. Bhai. Kena santi kau orang kata Thompson. I got supplies. Chum tu ammo. Chum tu iki ammo tu. Chum ni ammo Thompson. Oi. Siapa kau Thompson ngabrat mana sini lem tu? Stay dah mana? Upang ya ada shotgun tu dah. Big shot bentar. Boleh. Boleh yang ni nak top. Tah. Ayo. Boleh keluar. Yang nak top boleh. Up santi up dan beri. Marked a location. Step Shuh. Dan beri ni pat ngah. Ada. Oh, bhai sahab. Mama đang reload. Mana dia?
Wah, nu glitch lah ni lehan. Oh, sang kiri poi sabar nada. Lari yang lihat lah dia tiga. Poi. Oh, toxic saja. Oh, bhai sahab. Saya makan jong telah. Nah, guys. Toxic. Ah, ni kalau siap-siap dah ni. Bau bam bro ingot lah ini tu guy lah. So ngali dia orang spray mut finish itu lek sak spray mana bam ni footstep pagi kam tak. Tang bam tang sang kima. Okay. Lah ada ni payment apa bayar na luam am. Lah pick ka drop pe bahasa drop na. चाहिए. Kartun. Dan payment apa bayar na luam por pinang siat di beriau am. Lawan tu guy banok yang ni lah. Oh buat. Hello soul. Ni nog siat flash station over đấy. Ai dogs di guy pun kill ni telah. Oh, bang. Fuck dia. Do.
Good luck, mates. Duduk san mas reservation ujak bang pan. Kau scrim sulah akut mat scrim sulah kam stream hak stream syurah. Tidak ikut angkat tapak kan. Hah? Yang benar ikut. Sedang benai. Hmm. Nomor apa sedang stream ngaruh lah, ada sedang lah. Padan tu lah sedang. Kan buat dash yang benar kat sana kat dulu tarik sikut. Diam je. Kampak stream itu dah menen menjesngi kampak dah. Menen kampak. Apa ini try melong sudah saya beling dan beriau lah. So flop lah device lah. Nyari habis pun juga najing jam tahu lah. Oh, harus siap angka, harus siap. Tapi dah beri support ni sedang lah. Layak lah tu wait eh. Bang mood bok dah bok lah yang I lain got gitu mak. supplies. Tak lawan Shuh ni berengah. Lawan Shuh ni berengah. Bawa shotgun lah lu ni Marked kan. a location. Mana? Marked a location. Exo. Gun dan nak dah. Oh bhai sahab. I got supplies. I got supplies. Dah sekarang ni. Terang. Enemies ahead. Nak sunok am itu. No. I got supplies. I need a scope.
I need a scope. I need a scope. I need a scope. I need a scope. Watch out! Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead! Ah, já tem. Watch out! Mira lá. I'm out. Need ammo. Buat no bro no stay room tip rồi lại. Tiếp sửa đạn nó đủ bên nền tu. Một con xìm mạc hidden. Amo yo. Ay, I got supplies. Shimak nghe xem. I got supplies. I got supplies. Cho lại. Đồng bơi sữa rồi lại. Dan kali lah. Dan aku. Ôi भाई साहब नहीं तो besiat sana besiat kana. Marked a vehicle. cho direction mang. Dan nak. Oh, M4 dan ni na. Oh, भाई साहब मुझेन लुटन. OP content or what? Yes, bro.
Saya 3 flare. Watch out! Nyala dia lagi. Kali. Ni miap dah kat turut. Kill. Shuh pan. Mesti cepat. Ni miap dah lah ya turut. Sana. Bridge. Marked a Ini location. ada apa? Buatlah patch bridge tak? Apa bisa bridge ya? Kena. Am speak as bridge. Saya tanya flare patch nomor 3 dah. Ni ada banyak lah 3 lah. Kali itu untuk badan. Kata. Oh, भाई साहब. All that or what? Oh, di gini ya hila. Di bagi one par mana buat ni. So, balak lu ha toma. Let's go. Ini tu dah sialan tu. Dah sialan teh ya. Watch out! Chọn. Sai lại đó to. Marked a location. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Boleh. Watch out. Watch out! Watch out! Tu flare tu. Marked an open door. Watch out! Ni jap dah turut. Ni Tdong lah sumbat. Lasio idol tu. Mak sustain kan benas no ngabram ngarang mud dan sustain lah. Mas ni os ngukan shot ngasa sange aku haraj. Cenjar mi on mic mi on ni kau. Itu putar Pyrjong pi badai kai ni tak syah lah mana. Mi ong minta ya mak drop syar sebenarnya kandau tu lah ya mak drop run tips no lah ngah.
Oh, manusia maksudnya langsung gunshot up sangat tu hari tidak tang tu itu chance tu mak. Ano tu siapa? Thay bom on mic tu mak tu wei. Tu dat tu lah exit. Tu wei dân pai tu bom on mic lah. Oh, thay. Zoe online đang bermuan dan mentah nak kayak begini dah. Mana? Zoe. Khot kai nè. Oh jalan. Pin pelak kai room bro mentah. No room bro. Hello. Sorry aku macam rambut exit. Udah praktis lah. Tak. Memang. Tak. Tunggu kalau accept lah. Boleh. Tutup sana. Good luck, mates. Tumbaklah. Tumbaklah. Dah scrim setelah itu. Oh, cahaya makna dah. Stream kalau sama kan ya off nak ke apa je. Lo kental lah kan arkentas tank. Marine Marauder. Duk kata hari. Tarik kan ke game ni? Shuh tarik kan? Beli online saya lah. Don lah saya. Maka senang saya kan nak langkah tournament. Beli ngok nak tournament saya ngam. Kayaknya tu e-sport tarik ni. Oh, hiar banget. Ayap banget. Temak. One sini toxic. Mana ini? Nak apa ikan? Kif sudah. Oh, lalu ha tu guys. Dah, tu ya, push ya. Em lapet. Mungkin curang tu ya. Mungkin curang. Kita kikir Tdong warehouse ni. Hai lah kikir warehouse. Leit nak nasi berdun Zoe wan. Ngalak wan cepat mah. Ngalak push cepat. Kita perlu lapet kan mana? Lapet dah. Watch out. Apa lah loot sekarang buat handgun. Nang buat handgun. Mark the location. Don warehouse don lagi. Mark the location. Crossbow. Icon. Ang tu warehouse don arungan. Dan dah ngata. Ngadang Ala ada nyata crossbow. batang handgun. Bol bicara lah.
Ambil gun nggak lawan ya. Penyok kenang ada gun. Aduh, lihat tiga mana ayo. Nice, ipik yang nah. Iya 3 ipik yang Marked a location. Bang. Đang phải reach lại là lô ai này người. Lên đây phòng một. Bang, yap dah lah. People got toxic dah lah. Apa? Ada crossbow buat 4x Watch Lehkai out. dah. Nhập Bang, kau barang ikan sini ya. lên. Tập xong một cái băng. Nhìn là được. Quay lại yuk. Bang ada crossbow. Lah, ada revive. Oh, bang. Nak dah. Nak snoot tu mak. Crossbow bhai sahab. Kalau apa itu ibai. Marked a location. Em mas squad house udah dan. Dang ke squad house lo. Oh, Ni tanah tawar na perkenalan nah. Em has squad house ben. Marked a location. Xong một. Red dot undan dah. Bisa sa push ngam dah. Poin niat kau stay. Oh, up ni buat lah loot sangat. Poin suara tu mak. Tu kill buat tak tau. Masa push ngah. Marked a location. Dan healing semdan air dah lah. Kayaknya lah. Oi lah bang. You die. Dan loot dan aram dan tang ban it dan ram dan aram bo. Bat tu ahan kan mau berkersbuat lah. Dan room rah pelak kai room bram tam dan room rah. Men ya room. Dan loot dan aram. Buat sang room kat tu lah. Bang buat sang room kat entah lah yo. Thì lệ nó biết cảnh khi bà qua bạn ai challenge thì ai challenge sao cái yếu super chat
Cut lang next game bro. Adapter bro. Black untuk bang tak boleh. Dilakukan. Sekarang ni perlu yang perlu sampai ke dia. Orang yang lah yang. Oh cantik. Halo, oi guys. Ngon perlu ke tanaman yang lah yang. Biang weh tanaman. Tanaman yo. Dia lại cái kan. Kabuan tu lah. Kadang ke beladab, kadang barang pedang, kadang ke basadian, mansa. Kades ladap bro, kades. Nur mereka keren mari marway come on mic tu lah. Tang kan yang kia. Okay, pihak sengong tu challenge, I challenge super chat yang kau challenge lagi. Dan beriun M mak beri Shuh challenge. No squad. Tayo net na dan siya. Hello. Oi. Dan regen dos. Mdai rau bro. Udah. Nice. Kimat. Oh bye. Tu bro. Merat tu metan ban. Oh bhai merat. sahab. Iya merat. Nasi Merat dak tu, surak Marked a lah. location. Merat kan? Goi. San Goku ngabat P 1v1. Habuk. Oh lali revive sejerong dah. Sorry. 1-1 lang saya. Daerah kartun. Oh bhai sahab. Kartun. Oi. Orang dan bawang chat manga bat P San Goku 1v1. Orang habuk tiket banyak slot. Orang habuk tiket banyak slot deh banyak 1v1 dah. Đây tăng ticket. Kan biang 4 lah vote. Tiket bro, tiket. Transfer. Penyap lan. Oi, untuk dan saya. Bhai sahab. Yo machine gun no yat man tu lah. Siap nak petrol lah gaskan. Afterly, kau nampak kamu hilang ra. Oh, apa, nak siap. Pick ketu. Oh, pick ketu. Buah kali tu lah, buah kali surak kat kenti kali saya asun lah ibang ha. Long sure nak mentah. Long, ni jangan lah. Dah grenade tang long tu kau sengi nak ada. Tuh. Bau syek kejap ni. Wah, sibuk shoot pedang tu lah. Oh, jak lah. Lagai. Oh, jak dia petrol. Pelakon. Dan dah. Pek kali lah adap ni petrol. Lagai.
Enggak apa sih dah? Abang ngelak tam em. Pikir lah tam ya. Lak tam le, lah abang jahat le petrol. Larem pelat petrol le. Drone hacker hack petrol. Jahat le anak. I need a scope. Bhai sahab. I need a scope. Rung ko I need a scope. scope. Lah yo glitch kau I pula. need a scope. Nak kemana ada beron glitch tu? Ya. Jahat le. Kan M1v1. Bukan book bro, tikan. Kembali. Oh. Betul gaskan siap biang nak try biang. Tak aman dia. Nai buat tanda hajan. Buat ham si kum tu si mitar kat dah. Dah kan. What? Nom kan kira. Load health hira kali ro. Sian na peng abuse after lighter lila gaskan. Oh bhai sahab. Buat. Tahu ni. Oh, spray AK tu buat yangamentar. Mark the location. La day balik bijim Mark ai the minta location. miet kam ru ka crash klam la kai. Kumpi bos. Kam ru ka crash klam la kai. Kumpi. Kum no kum nga. Menga crash la nga, meno nga crash nga. Buk Gilbert san spa lo ang sian ru pihak buk san spa tingka Bawa 6x machine gun dia lah. Long bukan kerjaan dia pasal kan. Oh, ich bin rat ya 6x. Dah lah ek lah 6x. Nah, ngada ban to M249. Try kan ya, try ek bakal M249 dah. Tang bas ek lah. Third AK 6x. Try shot na. 3. Tuh. Karkan carry lah. Tak ada pin compare M249 bakal shot na. Lak jaka. Lak jaka. Lak try. Oh, ballistic. Lak jaka ha. Tuh ngelak bukan sino san spa apa bro. Super chat nak buat dum-dum san spa mentah-mentah dengan exit nak benda TDM bro. Oh bang.
Pe habang account pi la apa? Kami ada notification dah. Pe habang pi kalau apa? Tapi ru pe yang ke stream kan siapa? Kata diam. Bhai sahab. Really, Watch out! Dan machine gun ngawat jutiang ada mong. Free Fire lupa ustaz dan enemy sejarang tu dong Free Fire lupa nado pas floor ground floor. Dan mas sejarang. Nampak? Nampak. Wait, kawan push mana? Marked a location. Oh, I'm medic ni. That one head. Chal push sejarang chal. Lain dan mga. Lah, apa idaka tu kampar. Kuat dah turun kuat. Tu lawan Marked a ni. location. Bhai sahab. Wait, sport lagi ti sport. Oi. Lah syah. Aduh, cak tunggung betul lah. Tiap madan. Lol. Kata lah lenti yang berjalan. Free Fire. Kampar arwah. Free Fire bol. Medic yang. Ông biết là em làm đó là bro 1v1 thật. That's for 8x mentah machine gun. 1v1 đã cài thì bro lòng bật sập cài kapur bật kapur. Cho. Hả? Yeah. Tentang arngut tu lah ni saya. Tu buat, berian layum ni. Tu, toxic mira tu berian tu. Bang, kami irang ah. Bang, ngalingok lah ngaling dalam dos lah. Dong bertidur. Dong bertidur. Dong bertidur. Ngarambut ka glitch lah fi ngamu fi ira. Oh, bertidur ngat. Udah last guy lah tu try dos. Bertidur sekarang. Don't shoot like itu sekalian. Dui. Satu aja. Hadian tu. Oh, mau tidur setelah mai tu. Bat lột cài battery ha, lột cài battery, lột cài nó đông là lột cài carbon, lột cài carbon. Lột cài powder. Lagi kenapa?
Push. Kalau sekali. Push. Ini. Watch out. Ada gitu, tak gitu. Tapi dan. Tapi push ni. Push lang bớt là em long là nó tùm lại có bà rồi. Oh boy. Oh, cùng hakar bớt là. Yang beju. Sistem menang Leit sudah lah yang beju siap dah. Tak berkira kau meja dah. Oh, bam lụt lại. Iya dah. Oh, bam lụt tụi bạn. Bam lụt. Bam lụt. Hết này là puluh thân con nghi rồi mà. Là puluh thì nghi là puluh. Em đi vào phía tiêm. Hả? Cái em đi vào tiêm phía sân kia. Tiêm là bro. Là coi. Kali saya ni. Sini kita arut ya yang beju nanti lah. Coba machine gun ke bed kat ni kat ni. Nga berting edge ha bro balik 1v1. Canak. Oh, sampai tu bayang mana aja dong. Terlihat ngamut di ni Zoe le. Am siap dah. Ayat kai baik. Jangan dia cak. Ngap wala sa temsi tara kata. Nga on là mình hả? Đó nó keren đó. Ngam support ada di kiwai gitu. Tu apa ada kena nanya macam mana? Arman. Ini load machine gun ya ya sudah. Đã có lấy device tuh. Dan ni ada lagi push belanja baca machine gun. Tiap baik jing kang bade. Tang jing kang dong ngam pelera. Hang no? Spawn lah tu kali. Heal song. Ya. Ballistic sana lah jak ballistic. Nampak stream sana. Roh buat dalam cakap em mana. Drop ni deh kata drop tu kemat bisa. No. Tu sekaman jat. Hang tu piang na sangat kali. Dan dah. Tu ke flare sangat. Pecah sunyam. Dai. Mira. No. Pau dah ngah. Ini asan. Pau dah ngah. Tây lah apa? Nah, goi. Pau dah ngam pau drop dah. Buat you Zoe, pe you Zoe lagi. Saya pat na tu mat. Dari tu I Tây. straight. Pau dah. Pe you Zoe. Mira kata dah mangsa. Left. Ya back tu mah. Orang ka drop pau dah ke basau ka pau le. Pau dah drop. Tak long jonga lah ngaruh untuk kabuan sian kalau untuk jonga pau era.
Oh di kan ni pak pau dah kata. Empau ira, supa betang kitiar ang apa. Benar pa betang kitiar ang. Empau ira. Glitch lah tu. Tur enemy na tur lah. Tak senama tu mak. Kan saya belum lampi dah. Oh pilih lah ayap season ni mah. Tu lah. Buat kau confident don beriu dah ngalah nok iwe ruang main don beriu dah. Training ground. Ini salah beriu. Ya hal yang ni machine gun ni. Control recallness lah machine gun. Hurt nak saya. Training ground ni training ground. Tadi putut beli benda. Lalut ni guli berok kan. Raining ground. Headshot. Leit nya. Ada. Du. Oh, rungut lah suria jod. Saya drop 4 pau lah. Don kali stay. Marked a location. Ngah di barang tak cak Tdong tu lah tak ada enggak kaya har. Tak besok siang. Don beriu ha. Don beriu ni. Marked a location. Tu. Oh, halat recoil full 6 lah. Kelam. Beriu dah lah. Leng. Yap, saya ngapa beriu ni. Yap. Oh, beriu dekat basyatnya. Balik loot mine baik dah terdapat. Hallelujah. Rio kelar DP. Nak syukur tu guys. One bait yang smoke. The one kan ni. Nak syukur tu guys. Hallelujah. Pet bang stay. Kuat ban M. Smoke shot aku ban M pet bang sedian. Bisa lah flank nak. Hello. It's me. Bentot. Honey. Helmet. Bagus tak terap. Biar kau renang ni. Itu dia bergelit sekali boleh lah. Tapi dia. Sana. Ni. Dari sebelah. Itu basket benar kalau sejat. Đi hintai ngayo no. Marked a location. Hintai mẹ là nó. Marked a Lama. location. Baik view tu. Tu mau. Hama.
Pyrjong jong drop baik mau baik. Marway don thare. Eh mon. Tenena. Itu kayak bas kerja kasar kerja malam. Pyrjong dai. Dan beribai syara mai tai thare. Ira nang tu Zoe, you Marked a tu. location. Oh tete gila Leit dah kali. Abang, mungkin nak start. Iya. Oi, biang ni ya nè. Ini apa ya? Kan. Meh dia lah sa revive lah. Eh dia tu bersiap Nadian nak. Tu om tu. Đi tiga je lah. Oh nak mtep lah nak ipan. Tang ti sabat ni tala. Nak ipan ira. Oh, jengkang tu Oh boleh dia ya. sound push mentah. Đây là. Saya kira Revive. tapi Purun dah bomla dah siap ane napok tu. Tu. Ở đây. Yang Trong sedien, phí yang là sedien tu, purun yang phí. sedien tu, yang sedien tu. Tadian tu lah yang. Wakit dah. Không chị. Lagoi. Sayap. Lanjut dah katnya. Yap lah tu. Kau nak yap lah. Mình phải chơi từ om. Từ om này. Tí là mà đấy. No. Itu lah jap. Pasang selalu. Marked a location. Jerong. Khang cái giềng à nó theoเป็นคณะเนี่ยอย่างไรเยียงเอาเป็นคางเป็นคณะมันเนี่ยฮะ Bong. Betul tu. Cebar ke zone pai tik so. Lah yo song met Nadian. Thì hay sẽ liệt lưu. Ya dia. Ira ngap ta. Oh di Nadian pa. Di te. Oh भाई साहब Karangut panania. Watch out. Coba tiap pelang tu Dang lat Oh भाई साहब Macam ni. Siap. Sama dah dia tak yang. Wan ni pa. Lah si Shuh bây giờ open. Jadi sedang. Layap ni benar dia. Layap benar dia. Lawan kali lanjut. Yang tu lagi nak. Pasti. Wan ni pa. Apa sih? Dan dah. Smoke tu tu Dan dah. Lihat main push benar ngi badan machine gun. Idang ber berang revive lah Maha apa berang tak revive je Con tin là tiền ayam. Baik. Zone arah Bahak madar cod Nyeri dampang galut La Wang finish outside prison wang ti siya up bigla Last squad Ayam tu. Oh. Ya, mendang em. Dan tour live mentu Tip ra ngaram tip ra Dan live tu nak pandang ke mana Tip ra Dan tu ke mana Santi kan. Itu balastik.
wifi. Makasih. Okey. Berstik saya mana orang keli cakap mana jalan. Dan dah lah offline meet dah ngah. Mana? Bal. Boleh Zoe pak Lehkai Shuh tu Zoe. Uang touch the feel le ingya kena rai feel. Oh, kumta mau biang. Oh, I hate as tenat bagi dan kita hijat beriu. Hana polat hana. Thai. Uang tu baik per dah lah pulatnya. Oh, beras polat kumta hijat beriu. Yo kita ada gunung ni nak subang nak. Pro mah. Baru bapak diupat. Dah bagi bomza mah. Bapak cadok lap kan mah. Panca dok lah piu. Tu meh merah mah. Ajat ah. Syukur kaya man kra. Komang syar. Oh, pak kalau bukan sisa dah. Uang dah keren sisa dan leleh dah. Wow, bom jahat no kental ya fi. Lihat cinta. Berapa jam ngasong kai tu yang ayo. Yang pasal kita orang di Bali deh, dia cetir yang ni kalau Dah mentanang slap dang salia lah. Dan tu bahaya ngaruh orang mentah he pelat mentoy dah fisel fesue leksa suye je dan jumentoy dah. Palaj dah siap pemlaj steo dah palaj steo orang Leit sesno jengi. Nong ayo. Kawat kita susah. Kadok tak Nah, ya letin ai. Kadok tak tuna apa compare pasal you dah kita. Ya letin ai. Apa poi am sanki dapat poi am. Kadok senang man kraung kaduna. Kadang-kadang tak kaduna apa. Lentian ai kan. Tak fasilitas kuai am sesela. Napa you baik. Nama senram baik. Dia benar seneng jong sela. Habiat na mau keruat. Nama senram balat. Lenti balat. Lenti balat dem. Nantu. Mendai lenti balat. Nama senram nak lauba ya cakamat baik tu surok na kun cakamon na. Pada Leit masun ram dak atam ni kasih nama masun ram kowe kelti ban Leit cakamon. Ban Leit cara nikor kowe kelti. Ngala astro. Umpung Pyrjong, umpung. Si squad. Katu kelti ban Leit Pada beriu betul mat. Umpung nak aku alik kuai. Oh lawai don beriu ni. Koi poisai lah ni. Yo alik umpung dah. Pundok lah umpung dah. Port Kelang. Ayat ya. Hey madon mah. Hey don beriu. Mut. Mat tu pun. 16 ni. I got supplies. Beli yang tu. Oh, kadang buat di beriu ya Snoopy dah. Channel 16. Untuk amo. Me, thank you. Ada lupa M4. Ada Beriu. Lah dia back ngini wei kan. Tang tu wei hi sedian. Don stage jerang. Need backup. Buat push direct lah gue ni Google lah push direct. Bang, ya ni canggih dah telah. Jadi lah push deh. Marked a location. Dah push dia yang mah. Ajarong yang duduk dan.
push tengok combo tak. Sini. Watch out! Hang tu hajrong yang tu dan. Kita ni ya. Tu. Ngalai. Medan tak shotgun. Syam ni. Ada ni. Jal Marked a push ini ni. location. Ang ni tu dan ni tu. Lahir cepat. Akan ti Push. cepat. Sama. Yang ni saya. Anak. Oh, bhai sahab. Pelan cancel. Oh. Oi bhai sahab. Oi bhai sahab. Lawan revive tu guys, lawan revive. Ah, kari load ke gun. Kari load ke gun, bhai sahab. Oh ni gugu siap nak setia. Ya, ngarang free ngah ni. Gugu abang tu. Ani kari load ke gun nak mentan. Chesh depan yo itu guy lah. Wak loot dan tu open, wak loot dah siap nanti dapat. Kita lawan push. Hold ikan ni wall. Hey, hold ni wall. Hold ikan ni wall ni. Laidan ni. Yang ni pun. Marked a location. Laidan ni. Harum. Lai hold lah ni. Tang wei ni. Don't worry. Titai. Ada ikan. Tu one square, umat square teruk. Siap kita mana sudah. Lalu ni guy pokok tua. Dang kuwait. Biar pada pa kat tu tu. Lalu Makai du smoke mah. Lalu ha tu kan. Oh, tu suwai nanti. Lawan yang suwai nadian. Buat late push dah pa. Oh ni gugu lawan naside, lawan rotate naside. Ladon Viper na side na. Layak weh. Push. Oh, Touch bro, touch. Shit. Tu pah ni touch boleh pun buat ban touch. Betul ya hal ni man crowd pak touch bila tu enemy hampir tu. Guys ah. Pak touch bila. Goi touch tu pajat pala. ngemut ni dah revive mah loot kan. Mana? Oh, Mang mulai. Mulai. Rest in peace. Bakat man crowd pak revive yang tu mah. Oh, melalui itu kalau acan yap tu pa. Langsung touch. Oh, dah dapat kill Panik. lah. Panik. Dah lah yap kan panik ini Shuh. Panik ini Shuh. Kumdo vi push tu man crowd man way next to seliang. Mama diap ni saya tak asli dia. Kamu rotate. Ngana if saya lah push nanti kamu don satu ngai itu way bang siat lang menanjong menapok tak ada yang ada. Okey, scoop lu kami don the push. Ada nyuksan. Don dah. Station yang mana ada scoop no. Utang red dot. Tu balik pelan knock perlu tak kalau lah plan confirm bet senjata knock confirm bet. Mi ngai le ban be ngaru ngali ngapa tak karan ti dan iu mantan dan amo Shuh. La karan ti be tham yo ti viru tama. Ngadang push gitu Bernadian. Hijau squad itu buat push ping. Ngamut push lang nanti. Dengan rotate nanti kan. Ngamba teki fight buat pingan jok Nadian teh. Bang lah. Salak teh. Tak spray kalah buat dia buat kemat dah. Dah satu seliang du esong, dah sini seliang du esong. Di Syang. Di mas badap pamjang. Ada para songkai Islam. Leit cha song sa di di khoi sa wei. Ha. Ibu dia mas sedap pamja bang di khoi ngapa bang rela. Pai sa spang. Yo kwai. Memang besok pasha.
dọ bộ qua bộ À, quay sao chỉ cần tiền ăn cần tiền. Ăn tua sao bằng. Dari Leit dah kapur tu lah, kami telang lah barat dah kali lah. Aman kerau. Oi, nga dah late ngaman Oktober tengah num late tu, late senang nak. Kau dok ada tak senang tak. Tinggi bat fin let nak kan. Mahal diwal kan salit kot ya. Barat kali. Ngara kali ya thap dia lang. Ha? Oh, ingin late Oktober mah? Mana buang November? Tip ong pilih Diwali yang late Oktober tengah num late lah. Oktober tak puja ada senang lah tengah late tu. Ingin late aduk November. Selamat juga November. Sebab ong yung kudo arso pagi dia ban late. Lah. Tuang lah. Nga si late macam ngamjuk keli beliau dah ngada late lah late ngakhoi belan met nyata njuk burut hira lah. Mengapa pa Oktober ta man senang masih senang betul asli khoi bisa senang. Yes tu. Dia fin dalat senang dah fin sa aslam jakham ngiru. Sa steo. Dia lah abang lah jat ngi steo. Nek you kan ngi steo. Buat aku boleh sustain lah tak sustain. Kita lah alam lang badi teman Ya no, nyalam no sano dan kawa dan nyalam no. Lawat penjak kelung dulu lah steo penjak. Lah kat no senam pun sih. Senam jam tap senam next 2 I got months. supplies. Dah, manson bom jas yang dah. Boleh. Tendang em? Tak kali. Kali. Biar Kali. Ya mam. Kayu kene ka Maklaran. Halia langsung. Maklaran ana. Kayu Dait. Maklaran. Kak itu dong. Tesla. Oh, Tesla mo dong. Maklaran pang pa nak bom. Mesti aku hiatnya aku lihat semua kali itu. Lah IQ apa? Dah uki pa bambun khasal sesna jengi par khasabun. Bun le khasa fikiran lemuk you nga. Khasa baik. Ni body shot 3. Tu hajarong lah body shot 3 hajarong kobar kadang lidraf nga, kadang lidraf. Ngan hap sedin buku ngan hap sedin up ngan hap sedin. Ngata ngayok betang khasau kaputia he. Pisia ADS nang tu mangkra. Dah bun tu. Balik kuai. Snoopy. Oh, turlang kalau teru. Ayo body shot headshot le 3. Lapar ahi helmet dah. Tak nungut dia don. Langut dan. Abut lah. Open dulu buku dan cepat. Kabun tengah ka orang baik kan ni ski khalasu kabun hastu ni lah. Oh kaski dengan pak juyok dak. Was sadar apsha. Kaski tu lah dauki bun beri beli kuai kaski khalasu kan. Lah yo nak push nak hang ni. Push Oh armut lah don. Armut. Wak let. Biar belah squad. Malah habis aku. Yo nak armut finish lah. Ngaplan finish lah tak ada usah nok. Bang, syak push tu dah. Lah push mah. Goi mob tu lah Ewan. Yo nok siok nok. Tak ungut dia kayak don tat.
Di idang arngut baiknya. Camper sangat cudian. Bundut ada por one pie. Dalam Leit kita kebelah Leit ni Leit susu jeung Dait do mesti kan. Dait do mesti terlihat kuat terlihat rampas. Masih dia bolong patlong buat dauki dia. Bun pria ul kila kawe. Ni dia pat cakap pat kuat ka bomon ni. Badai ba 4 kali am so kata. Dauki song preng tu bun pria ha. Trong season ba village. Nga ba village di September, August September nga village tadang duna beriu ha. Idang ni rungi select kan wa nga pat dapat di up sangat pasan kai collection tinggi boleh dauki ni saya up. Crouch Jiggle Ruins de yam. November. November ta flop lah bun beriu pelat mah basak rubun basak tayo bun nak. Crouch Jiggle tu kaskar nga lock lah Crouch Jiggle kaskar ka bas ka am 762 lah Crouch Jiggle ta. Mana? Am ngong ni live stream lah. Ni watch dulu. Ngala dia ba Crouch Jiggle am ngos tu lah. Oh yo am 762 tu lah fin Crouch Jiggle tu lah. Tias. Wait. Jeruk. Tuh. Tadi squad. Don ci squad don. Ci squad don. Ladung. Warehouse. Apa deng? Dia berasa lalai. Sekadang memberiu tay powerhouse don. Pat ngaruh don. Oh kan. Boleh berjupik kerleh kadang ngalengok dah berjupik kerleh anak kadang sada luru. Beng dah. Cancel 20 kills. Kau loot saya kan dah hanya. Dan cakap loot juga. Anak patch dia mah. Long sure dah ni dah. Uban siap dah. Plan cancel. Knock my way. Push ha. Ri tu hadian. Oh lawai nak ori tu hadian dah. Ngalak cross and away up. Knock way tu. Ai mah. Betul. Tumor way lah. Push rumah, dah datang tumor way.
Don't wait phong lệ. Bị mai bana dian mah bana warehouse shark party ni sepet job lah. Tak lawan bana dian. Lawan bana dian. Ông pa hết sama. Ah ni party ni salah guys, salah. Hamba mai Asyat sang. itu way cũng nó là knock ra. Có phải vô bị headshot phải cả taruh knock ra. Bahag cho. Yo gun ni you bang ni I'm 16. Kini di laki chong ki squad pa itu ki way. Laki chong pa lo ang no mentan fa siap am just ngap pa bakaran no hi nyan man. Lo ngapit bana dia yo wan ki bana warehouse. Itu. Iya man. Iya, siap nah. Tuh Ibeiro. Cứ qua chân. Enak sih insiat nih asal hadle. Belum sangai ini saya siap para maki. Gila teh badanannya. Sama macam kel nak. Là pik. Pik lang nó đã SLA. Đang yo knock. Kabang surak am keras. Iya, pernah kaya gitu. Panik kan teh lah mesin tuh tidak. Bye need. Benar Pak. Mana chốt niat niat. Kalau lawan rotate di final tuh. Smoke grenade. Ngatip kan kalau ya so. Dia dapatkan kebut cuma. Ika syarat gol. Dan lost liu. G fuel. Kan ini sih am nak bedi lah deh. Ngaruh sponsor nak G fuel lah stream. Gila suri esa baik time push dengan ni kemat. Langsung apa ya view cross station yang. Benduk patlet tu sikit lagi ya pet nak cakap benda siap Indonesia. Yuk 2,5. Saya lah ada ni lah. Marked a location. Pimaknya nah. Ish, sikit lu miyok ada lah. Ngaruhi skill jo saya lihat shoot damage lah. Lehkai serius tu lah next game. Dia lawan target dia. Dusnong. Lah guys. Oh, abis senang melong dah ni abis senang. Lak dah mana? Yo baby em, beri melak. Leit binang tu nak kemat. Lewat, leit dah tu open leit binang tu nak iyo nak kemat. Lewat lah. Ngam ki dah. Kaya ni dah. Tay vậy. Nang tây đang yo TPP lah. Thích. Tá cái này ngar cái này headshot knock leo neu gai nó không là. Ai là pada đây ha. Tôi là sợ knock tu về enemy hai. Confirm kí Tdong. Ai là mắt tăng nhà hai nữa sao? Quả bàn hai. Tu boleh stick tu lah okay lah online. Iman kilik camelik tak kesang ni. Iman. Bye. Tak kasih bet man. Bye. Tak kesang ni. Bye. Oh, Iman. Oi. No one to wait dah main tak kesang ni. Sikit nabi lah. Ada ong gistu lah. Kerkai lah. Đang lại với sự ông thì hãy để sự kịch này mà lihat kejat ballistic baik lawan mare bro ini
Udah marat kejat Snigrim setelah. Tak sulit kejat siap. Nah, waktu kejatnya nak try. Bang chicken legs lah. Bang dah ngah kejat Ah tu. ni. Apa nak slack you lah tu lah. Halo. Kalau tight lah. Oktober dan November Steve kan Oktober dan ubunai Oktober bro. tang tu puja hai bang. Diwadi November. Kadang nak peliang kat you, kadang peliang kat scream Stargaze metaru. Lapak stream ngapak kembanar betek tu. Tama. Mai ke Leon duk ke stream ya Stargaze deh mentah. Coba. Oh baru le tu ka Leon dah. Halo. Aloha. Oh baru ada. San kuku pat rona merana. Ni usan kuku terfashion tang ya apa. Ngah kembana badan namang ngah menden mencisngir ngah mencisngir khamyo ang baang mat yung ramut bilakun. Naniam dan Shuh. Cuma Ai berapa nih Shanok finish. Sedang stream mana nyau duna tak kena kempet WhatsApp kempet isu Iya nah. Keren panang. Ballistic. Awan ballistic. Ngah senang stream jumpa WhatsApp jumpa isu ang tak kena kempet dah. Shush. Talk ngajungai dah. Ang jumpa syara. Ngajungai dah nong punya Stargate di buka air ban stream. Mana? Ballistic. Hah? Itu orang itu lah. Ada merutuk dah keren gila. Apa si ballistic lah bang. Ballistic kupli penarik ke air le. Untuk tang perbalakai tournament perbalakai stream ni keren serius. Oh ti Shy lipet live stream teh mana kara. Kamu nan mi ngah line up lah official kamu lah Shy. Yang baik. Lasai. Oh lah sini. Oh Shy. Tapi praktis sama Malaysia lah goi ngalih noob. Dah kira lah sini si Powderek. Lah Powderek. Oh nggak nama lah saya lah. Ya sedang Lasai. Ya mengi grup I deh haduk Pow. Oh. Lasai grup A, B, lah sini C, D, mangi E. Mangi babak Baik kena squad dan. Daram. Oh Shy, P lah kai mau P main line up lah. P lah setia apa lah. Goi ngai lah dia ni device bomlong lah ngahap ngan pendek klik ngah live stream tu lah. Pihak pendek klik kan live stream haka YouTube tu kasih. Para bom nang Jepang tu mereka. Sobek para bom nang noob Bom nang dah noobs bang weh. Oh kan si lah. Lawan ballistic Latin terlihat abang grup man sudah dapat. Tapi noob team, noob player, noob everything ya. Tak cupet pat kill feed pat. Oh भाई साहब jump shot tu dong nak deh. Oh bhai sahab nu buat ai bat am4 bat am7 tu. Ni kan cing ibang. Awesome. Sim DPR santai dalam bakwa. Pak shout out no YouTuber. Yang tu buat pak shout out. Lun keren dok. Dah keren ada keren ya. Bagai lah sosial lah tau ban. Siap mah lah. Arpo kill mah. Target ni game. Dah. Arpo, okay. Let's do this. Dang duna lah. Starting aja Tadi lah Arpo. biang. Tadi dong duna pula. Kan cak Arpo Lah kan. di Arpo, dang Lehkai pada dang duna pala nana.
tụi ai mình lên cho trăng cắt á một đó nhiều kill đây là nhiều risking do not match cái này Rio đó mà rồi đây đó nó phải irum đây Tadi om ta baro bay pet stream trong kuku habi ai super chat holding guy way bro shit na yaro mama ni ile way lại yo sợ săn ngon kadang ngot Rio ngot way bro đó Rio nhiều đó sih bu ta Wan chẳng sợ buat Barang saya luôn. Kan buat beriau nak. Berapa dia? Ngara ekstra kompetitor lah dan berkuat. Marked a vehicle. I need a stock. Need a scope. Oh, amor umdan, we umdan. Nikat nak. Oh, paman kau. Kali hantai. Marked a location. Ka, Alit cuma kau berapa mal? Makmu. I got supplies. Murah belum kam sepersa. Ya mah. Ayo kompen. Ngadan kompetitor ngah. Arteli. Mam lah, biang lah. Aje lah. Oh, biang hidup. Oi, lah. Uang you? Kau pihak lain. Ladu charger ngala. Charge pun duk mana dang kio tang 10%. Oh, baik. Tamang layak kompan bro, lim lah ni. Uban. Awe nukta. Oh ya. Yep. Oh, siap kai ka di pada. Usai uang na lah new charger na. Tak sedai dah. Ladu charger lah ngah charge pun duk mana dang kio tang 10%. Kan ni lah sang main. Buat apa biok kill. Ya, awet, ballistic awet. Ini. Tama. Yes, arngut sok sangat. Bom yuk tu kill digi lah. Kok salet apa? Kalau go. Balas. Keduk kill pakan nak. Lehkai tournament dah kamu. Syai, bang pendung yang ngata nak gay lah ngakon. Kau lihat film nak dia dah. Tulio kamu tulio lah. Ya, pat julak kai dapat ngila. Belum tu kau sini apa nak lah Lehkai. Ngam tu sih lah kai betul yo. Biang. Bakul am. Cool. Macam cool kan. Cool banget sih, cool. Aplang phap saya ya padan buat. Wah, ngilang poi seri-seri namanya. Ya, ski. Ngi dah kebac sipang nak poi. Khabam dan amor lah kayak pahu. Ini sok kawang kai moli. Insting dia ni. Ya, lihat ni mantap. Apartments ni, school ni. Pecah petinggi am. Wah. Kap dan Wandra lah, dan Nang Wandra. Oh, dan mana pun. Pelirut macam jengkang lah pelirut. Kau drop seliang tertepal. Siap dibagi stay. Jadi kali. Ya nak.
Jam Ya. state. Sebenarnya semua cover semua saya. Don't beri dia. Wahai Melatap. sab. Hang ni. Marked a Hanya kan location. tuan. Cuma dede cuma. Bro one need. Hamar hai. Ada antuk Lambai. kayu mamak ngah. Ani sulat. Ulat unit nang tu enemy noob. Salah. Noob berah. Don second floor. Marwai lah. Moli ngalak kawang moli. Em arngot ala ngot ngam tu bra. Udan sejerang dari second floor. Mentan ulit second floor. Woi dia telah unit ngana. Ni trong tu mentan bertingkuk reling. Mi kawang manga, hap saya le. Tingkuk reling. Smoke. Manga kawang smoke. What purpose trouble sting? Ngalak kawang with full smoke. Tin si tur kau kan. Tuh. Don sudah Dait harai. Riu ni. Ngai footsteps. Lang don. Lah tu ni tu mele dah. Karwa. Yang busong tu step dah iman, pembeli dah. Tong mo shaban push. Tak lah ing, tak pet ang. Lucky. Oh, lah ing lah, kawang. Gay kio turun lah nah. Okay, udah hantu step. Lah nam kio Siap ni. mantan. Lambat dengan step. Dan hantu step baik sini baik. Kam jula nam kio nang tu. Hantu baik. Push benar. Bila hilang hajut baik. Dan hantu baik. Beliau bukan. Free fire baik. Woi arlah. Oh bang. Woi arlah chal. Mar kumilai lain tu. Lalut sa. Baik. Kemudian tang marwai lah. Mana so kemudian kat depan ni. Mau ngah dan tang marwai. ESP cowok. Nak sanyar. Dan lut ngah. Kartun dulu. Ngadan lut ESP PSE. Kau nggak shoot kat tu namun lanok light poi sabar le yang ada. No apartments. Ngatang arkil Kerja bro lah, ayo. Lah bang. Lehkai ngan switch Shuh kau ke phone. Oh, okay. Pitan kau ke phone mah. Chalo. Terus sok apartemen ni. Shikil tu mak. Gie. Mana berapa poin dia? Apa yang dan gie lut ni tak kan? Kau drop stay. Marked a Station location. drop. Chal. Siapa ti lu Oh am dum tay? yo sudah nak riu pil pit riu stang arthongot nak. Yang at least total arthokil tadi ben yo. Yang nak ni lah. Marked a location. Lên đằng tua. Marked a location. Watch out. Oh ladan belut. Kali hantai bamang am. Watch out. Ladan belut. Syai warehouse ni triple house nah. Tak tu bahasa jerang duk hajan warehouse. Oh lagi. Itu glitch lah.
Chal stay Chal chal. one cha sharuda. Chal sharazak stay. Chal. Ngidang one na sini ong gimpat late direct. Lalu petrol. Kekali lalu petrol pelan. Lagoi. Lagoi full stack. Jot tuta. Ani dan bak bayo anami banup. Ngalak Pyrjong. Lak siat yang ngama. Lak thôi nga 3 house dan bro 3 house. Kêu, mana pun kêu. Ya. Kêu orang ngalak Pyrjong. 3 house dan bro. Ente. Marked a location. Warehouse tu. Dawan ngapat menu pan mi. Ha? Ani ru. Watch out. Itu ru dan kan. Ngan mi manga kan ngan mi manga. Oh banyak. No support na kumana. Oh, sate nomor 3 lah dan bro. Siam stay Shiliang. Ndera nomor 3. Dan sniper Stay tu Marked a kan bro. location. Stay ru dan sudah pemak ngaru dan kuai kali. Marked a location. Tu thai lah long range buat siapa. Ang ni ru dan. Marked a location. Ngan try ngaban cross mah. Dan pelihar kampar teh ka glitch kayang. Teh dan kampar Marked a gue. location. Ngalak cross. Successful. Mah. Pyrjong. Oh, Shuh ini. Ustaz. Apa? Warehouse. Nah, gue stek. Okay. Lah. Wan ngah lah. Mana badang don sedan balstik. Pik Ngalit sang ngam. lah pataru. Pik sang stok ha. Warehouse dang don Pyrjong. Harus kuat kan don. Man kerau hakini dan tak macam ni. Marked a location. Zigzag mau. Tu dan. Watch out. Jangan lah. 200 stone. Am kilak Leit warehouse. One not fi man kerau one not hang ni. Marked a location. Kilak Leit Tdong kio sedang ni sa. Okay. Stay. Tak don stay. Marked a location. Oh, bak man kerau one ni sedos. Marked a location. Kalau aku smoke riuras teh. Ni Leit nak stay. Oh, MTT kali lah one stu, lah one service tadi. Kali. Shano, sangat. Yang tip dah ka don stay solo Marked mana. a location. Ai kalau no lah kau. Tayar, arlai kali. Tu besar. Ngai kalau yang berbelu ingat. Leit yang teh terlalu rotate nya ke mana tak sudah. Push stay. Marked a location. Okay. Lawan sini. Itu si air belum, hi one rotate. Lawan sini. Kadang malah kali bang terus. Terus padam kali. Layo. Nice. Nice. Tu kan. Ini arkil senja. Credit goes to me, bro. Credit goes to me. Oh, bahasa. Don't beriu. Don't stay. Marked a location. Loot 200 ammo dah. Naruh lah. Kalau ngalak ke warehouse. Oh, ngin up lupa zona station yang mana. Terus lupa ke bridge up lupa. Ngalak terus ke bridge up lupa itu sah. Pick drinks lah, kau yang don drinks. Mana bobo kau baik ni? Marked a location. Manga bu. Ya
Ngalak cross lupa. Ngalak cross lupa. Yap ala yap. Nak pressure zone barakat. Kita cross mentah. Mana bro man? Dia lawan sekali. Hey bro, stop. Này. Ayo. Revive bro, hey. Oh, biang har kom ya nang ni hen. Oh, biang har kom ya nang ni full cover la. Oh, jerong lum. Oh, jerong lum don brio. Don kali inte jerong lum. Marked a location. Ngalak i bro. Hamar hai. Amiru brio jerong na. Itu bermakna. Mama ya nang tin tawar la. Nang siya mati tawar. Stop info hala. Stop info. Kat tu ngas spray menok terle tak sumet na. Lihat spray bahaya ra ka baik ke stop ski pala nak kan. Itu benar rozok kalau yap lah kemudian lah. Oh, flare le nu siat. Kenapa gon? Jadi mau guku untuk jerong dan bro. Oh, baik ke irum nang Shuh. One up there dan sebar zone lah man crowd ka zone lah one hak mut. Itu guku petiak ante. Marked a location. Armut. Ah, ni yap rat turu. Yap kan ngalak. Yap ureh kat Dan tu. sebar ke zone. Oke, sniper or what? Taruh ir belam he. Ngadon kan dah ka. Nak menrotate ngana jerong mah. Oke ngalah iyo ir belam. Ang red. Ang 2x ngadon. Gitu. Jangan clutch ngadi sah. Don't worry. Yuk, saya accelerator beri. Layo body Mak shot. ya kan. Mak ngalak pun sedrong. Hang tu ikan hang tu luom hi sadian. Mark the Sadian hang tu location. luom hi. Tu mau. Siap bodom ya application sedrong. Loser salah tang way dang yok mah tang way. Dang dan suwe. Aniru. Watch out! Dang dan Shuh. Tata suwe. Tang way last guy. Marked a guy. location. Last guy, come on bro. Udah. Bermakna. Marked a location. Marked a location. Itu bermakna. Marked a location. Revive. Banyak ambil sawo. Itu bermakna. Ir le tak kadau. Nanti, Marked a location. finishing atau. Don't worry. Untuk kayang na? Ya mem habar. Sama finishing. Bang, Dah ni bersama melap ada yang ah. Berapa gigi? Barak pakir. Baik. Vai kirukil. Damage sebio no sebra. Zero kill man crowd gigi. Rapiruge wat balan. Ni kaju, ni badak kaju lagi. Mon crowd jiro. Mas crowd gigi. Shino yo, Rowdy. Rowdy. Batas pokil salah dap mah. Next game ar pokil. Larkel mentan. Mentan ka argen next. Ha la Arpo. Next arpo. Next arpo. What you pat? Shino shy melak kara shy.
Sebab lah duk cajar Pak Ong pun Lehkai kan belum Ya, sering muluang kan Lehkai, muluang kan muluang dawan ngapat kan mana bani bang. Chal nak dan puar nga khar baje. Tak kasih lah. Ngaruh hal baje Lehkai syuk lah. Chal nak bulat puar dek ai bang. Apa am sipang, nubuan. Pak pun samla kata. Oh, syai, belakang. Lah wan balas jam 2 rekin. Am tak singil ayo Arsian chicken nak. Mana first game tu mana? Mana first game first chicken nak ya. Kenapa berselama ni? Dan berdiri rekon. First game. Dang no. Syai, temu. Mana? Mantap kan. Sedang nak. Karena target mentah kejuk bang Arpau. Total kill Arpau. Mana khalan apa pun Arpau. Ka target ikan dari atau ndak ribuan ndak bahapa lah. Minimum kan, minimum target. Pengharap skin M16 new guy lah. Ni. Oh, wow. Screenshot ni. Oh lah tu bang nak balik dah. Lah online ni Syai. Temu. Too late bro. You have to wait for 20 kills. Này habis dan yo ada advocate. Yo baik. Yo đang handgun. Nabuk target tang arkil misalnya lah deh habis. Abu Arpau. Anyway, our lives now Sun Squad. Sun Squad. Nah, ayo lupa Arpau kill ni. All the best. Ada yap lut baru gitu as kau happen yo hi marwai Arpau kill. Dah yo di dia. Lah don beri ulang buat ni. Arpau damage sangat kena. Arpau damage. Solo ini gabawan mat ni. Solo sedian si squad. Sayap nanga. Rest in peace. Layar damage the shotgun. Watch Ni out. one word. Tu ada dekat kau teruk layar. Mana tam iya dan Layar ni. tu guys. Ni yap lah turun. Rest in Yap lah. peace. Your Rest in damage peace. san ki si sang ala yo betum. Ni. Layo lah ngar turahan gun tu. Lalu tiga. Handgun bhai sahab. Tamo yo ujuk tu guys. Tien. Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace. Zero damage. Pengang ala yoไปสอบผู้เว้ยก็มนมยับละ Damage. Ngasi sepak rum yo penyap dah. สอบผู้เว้ยก็มนala kan no padap rapol HP Silakan. Relek ah. boleh pan Beli part bro ni. boleh ayo boleh stick boleh stick pan
lipat tip dah. Oh, balestik. Oi, halo. Oi. Oi. Tu EST rau diam. Tak lang. Ngan Lehkai tu kan hanya cakap nga di substitute tu lah bisa main line up. Lipat. Nga substitute kan Lehkai tu lah. Pai. Oh Apa tu? bye. Wake up and text to Rowdy Rathur. Lah should remind me Tu rau tu di sign up duduk. kan. Oh, shy. Oh, last time tu yang Draco di Baong Uni tante. Hah? Mdera. Yang Draco Sian kan mana yang kali. Oh, if saya dah nak kau duduk di itu. Yang tu di footstep. Footstep tu. Oh, okay. Tu. Ada apa? Bye. Good night. Tu kan mai Lehkai tu sia. Ngapan? Lehkai mana? Lehkai mana banga Zoom. Mesti kan. Kuku. Oi. Dan dos ni lah kat diam ni dah. Hah? Dan dos ni lah kat diam ni. Mana mangi? Gaya dah mentan hinang misi squad lai dan sangut lah. Murung apa? Rumah mana kat diam ni dah. Betul Viper ballistic Rowdy buat toxic lah ulai Lehkai nang sedang ni. Dan teks ngam. Adan harum. Am. Tu, Chal. Send ID yang apa message. Hmm. 650.
TDM para pemenang Team match. versus Let's go. Kasi Barbarian. Para pemenang versus Kasi Barbarian. Blue team, red team, first kill. Oh भाई साहब, toxic layap. Next, zoom layap ballistic, OP ballistic भाई साहब. Oh ni ballistic kan kill layap. What a net do stereo di toxic lawan yang. Ah ni John layap. Mana banyak yang next. Oh भाई साहब. What a fight. Oh banyak ballistic lalu ballistic. Ah ni layak ballistic bro. Rowdy. Ah ni Rowdy very low HP. Lailah real. Okay, lalit. Bye sap toxic layak ani lah pengdan. Salah pra tu. Para pemenang pra Kasi Barbarian sah. Next, mana dia? Ah, ni kejengnya fight south pra ni. Zoom layap, Karsati lalu, ballistic lalu. Ah, Rowdy lah syakil, bhai sab. Mana punya fight dah. Viper tak bang. Ballistic usah bang tu. Nyol kat tu. Oh, bhai sab. Ballistic layap yang. Toxic ni, lihat toxic yun ni toxic. Ah, yung ballistic marway stay. Arnold stay silang. Ah, ni lagay mana banyak tay. Double kill. Dia nak kami double kill. Kawai lah kat sao. Zoom bat Viper layok kill. Agay tan. Beliau cancel kemudian ha. Spectate mode. Agak Karsati maroi. Zoom mirap na. Lalu HP fight Karsati. Layak Karsati zoom layak. Kala kat kendai. Lebih toxic layak. Tu next. Rowdy layak. Ballistic lah yap. Bang lah sabek nama lah point R4R. Okay, nice. Karsati yap niat. Nice niat no toxic. Oh nice toxic yo namanya. Ni toxic lah yap. Bang yang ni dah. No bani kill ni. Ballistic. Oh bhai sab, ayap ballistic. John. Agay hầu niat John dọc nó toxic. Bhai sab. Agay vậy. Ballistic yo nó ballistic. Oh bhai drop shot dọc semban. Zoom. Oh ballistic layap. R4R akan real. Bhai sab. Ni clash your hold position. Toxic lalu ha. Ni zoom lah, push zoom. Ni boleh Viper marway. Dang yo Viper rakat ni. Arkundai lah Arksan. Arkundai para pemenang Arkun Rio Kasi Barbarian. Kasi Barbarian Arkun Rio para pemenang Arkundai. Tuh, menemukan poin live honing kong. Live ho para pemenang Arkun ka Kasi Barbarian. Oh, John layap. How Mr. Gun. Oh, John Rowdy lah mana. Next. Oh, bhai sab. Jadi fight kalau nyarum. Lagai. Ani Karsati drop shot hana. Yo, toxic. Double kill no Karsati lagai tan.
Live to R live. Ni lah tam kat you kasih Pyrjong. Lah lead. Live to R okay. Tight score tight. Live full line. Ni live to R live. Live full line. Bhai sap live full line lah goi bet. Ai lah tam kat you. Para bamdang skill. Grenade. Damage ni Viper. Tapi pikah ni nama lu bani M5 tai laingot lah saungot lah bang laingot lah saungot. Be careful. Viper marway to life sun real lah gay ya jia tai ka score bai. Life real. Bhai manu bantam ni unta. Life para bamdang life bamdang. Life kundai sa shikil banjob para bamdang. Red team victory. Sap job para bamdang sau phau kasih Pyrjong lai pinjau lah gai lah sudah kat lai pinjau lai sau phau ani bang ka skor Lệ beng nó không đâu nè. Ap dah keli lah. Hello. Oi, ap dah keli. Hello, ap dah keli. Welcome to my stream. Hello. Ap dah keli ap. Viper sana. Hello channel, welcome to my Oh lah vlog. room ni.
Another battle begins. Kasih Barbarian versus para pemenang. 1-0 mau skor lah, Pyrjong 1-0 ke skor. Team match. Let's go. Tolong dipegang, tang. Ballistic. Fast dead ballistic. Come back now. Okay, come back 1-1. Who's going down next? Zoom up booster. Ballistic again. Dait bro. 2-2. Okay, KB John friend. Lights out. Ini by far lah yang John. Kasati marway ni shot rotate lah. Lawan ini John side. Oh nice, bahai sab nice kill Rowdy ballistic lah yang. Lain arngot. Lah yang turun zoom. Bhai sab John ayap yang ballistic lah ayap. Ni kendala Shuh bhai sab tu mana yap Rowdy lah ayap ukar sati. Grenade damage ni am. Bounce away sha bar compound lah bounce tu grenade hai. Bounce bar compound. Tor arngut na stay tani pikai. Sisiala te oh bhai sab ada grenade. Oh bhai sab grenade bomb lah grenade. Zoom seno zoom. Pegan ayam pegan. John. Oh bhai sab John ayam. Hati sana. Grenade ani grenade Leit. Kan dia lah Hatsan. Bahasa toxic. Ani lalu HP toxic. Oh grenade. Ni jangan pula grenade. Zoom lah guys, zoom perabai yap ni. Guys ballistic. Oh nice OP. Karsati yo nam kill. Lah yo karsati ballistic. Toh bisa kalau kami harum punya kill. Toxic lah yap toxic. Rowdy lah yap Bang John ya. John karsati. Gol bat diang batman. Arthulai lah khatra ani wada comeback lah kasih Barbarian. Okay. Arthulai lah khatra. Zoom ayap Arthulai abang ani ni Arthulai lah khatandai. Lanang bet to ski. Oh bhai sab lah ya hol. Oh, what a nice grenade from Rowdy. Arthundai like Arpo kasih Barbarian Arpo para pemenang. Ini one next.
Agak wifi. Mesti gun layak, balistik layak. Abang jing bang rirahnya. Lah bang yapload baru. Ni apa salah aku weh. Oh bhai sahab. Apa salah aku weh. Ayap sesati. Oh lah bang hidan ni. Balistik layak, balistik tu. Live full live, sah new kill one job, sah real kill one job, kasih bagian. Oh, ni another sah kill one job, kasih bagian. Live and real lah, pendai. The job kasih bagian sekarang ni kamu layak berah. Alam 1-1. Ayam kiri zoom, nak agak dah nak ni mantul. Balistik ayam, agak salah kill, agak salah kill. Agak grenade baik, betul. Now grenade baik, boom. Kuno kam explode tu grenade. Balistik ayam dia. Live kundai sah kill. Last kill. Red team victory. Job kasih berbarian kasihan mementah. Kasih barbarian Sao Paulo para pemenang live pulai. Bahai sab. Rowdy Rathor. Cino toxic. Rowdy Rathor. Toxic sana. Bam jana ong dom ya pi ba pi ai ka room ko bam ler ong. Kamnya ler hi na. Pai ken dia bakal kai kali na Rusia. Good luck, mates. Boleh buka dah kai room Shuh. Jadi Apat. It is showtime. Du. Salah. On shot karai. Lalu ke arba jangan stop no, entah lakat no. Lah stream sau pentas tang. Stop oh meneruk kemla lah. Menang lah kia kem tu, libu tray, di sau tray kemla Shuh. Ayo tiap yang. Tiap sampai jeng akian dulu baca tu mak. Bang mas wan buat tray, yo tiap jalan lah, yo tiap yang. Kia duk sedang sini lah. Ada tiap kalau nak. Ni katu dia metan lenga dia ngasih bukan labang sensitivity Cairo hano labang apa Tim saya challenge yang kau ke sini. One more game. 1-1 ke mana lah. 1-1 situation. Tdong dah ngasih kill dan si dan lah. Masam. Yo kill itu kan artinya yo sistem. Kau mau tahu Rowdy lah reply live chat.
Đập mắt kan bro. Nah, crowd dong I can exchange not to device tu. Akhirnya. Shush. Dong sakut. Oh, what a best loot. Oh, ngelak ada biak nasu nonton di MP jalan ada PlayStation. Woi mi UMP kap temo jabo. Don Paisan tu. Marked a location. Oh, dan mini dan IKEA ni. I got supplies. Nice bro, nice. Belum dia kat you. Peng selam hala. Baik, turun pek dah. I got supplies. Apa ngaruh bola itu banyak apa? Oh, enggak delay hala ben pek dia. GG Kharsati, boleh kamu senarum so Kharsati nubra salah. Ah, jeng delay. Ah, bang jeng delay. Ah, ni jeng delay kapeng arspa. Belum tak arspa kapeng lah. Ah, ni tenong shot flare stay dang hap. Stay. Watch out. Dang Shuh or what? Ah, bang jeng delay tak jekam. I got supplies. Bah, aku nunggu ambil vest. So, kau vest kerja. Oh, kan ya. Lên nào stay chol. Còn mình. Đây tên nó shot flare stay. Đây. Watch out.
Leit. Haha. Haha. Berasa lah. Pikmu tu kamu. Dan beriau hire. Oh tayo so. Fight. Layo MK tao bahisa magay. I got supplies. Marked a location. Hajarang tu no. Marked a location. Ah, shay man ka egay. I got supplies. Oh, Nadian don brio, Nadian don brio. Najarang luom man. Oh, najarang luom. Ah, ni yok si om lah. Dia najarang luom lawan push. Marked a location. Penyuway gua ya open. Marked a location. Penyuway gua ya open. Nani ya open. Marked a location. Arngot. Rafinga ni Raudi. Wan so ni pa wan push ra. Ah, gay lah ngap suaru. Dia bisi om lah. Bang di draft ngai ya. Lawan. Tak ada ni awal. Dan ni apa ia? Marked an open door. Hadian truck, hadian wall. Dan honey way. Marked a location. Lai siat na apartment ru. Manusia. Heal shaman kram, heal kram. Apa kalau dia tanda wan saruh necai lah tiasa. Lawan. Tunggu jok finish ngom jok kader ka ikis stop ki ya. Coba switchkan bantu bandam nah. Buat site paling abad plastik jual buat abang
Good luck, mates. Squad mah. Watch out! Glass house this ya. Watch out! Watch out! Not a problem. Oh no. What the heck was that? Watch out! I need it done. Marked a location. I need it done anyway. Marked a location. Ingat Don Brio. Tanya kita. Tenang teh up itu lah Marked a tenang teh. location. Up ballistic apa tur keluar up. Di way lah jam nang teh. Way lah Pyrjong Noah. Marked a location. Cái chừng thốt cái này có touch atau lah. Udah sini ballistic sejarang. Enemies ahead. Cái building stay. Oh, teh kan. Memang. Sorry. Watch out! Oh, idan kan ini banang teh kan yang lawan sana bentan. Iya, Bon Brio nih. Buat yang Noah bawa nggak benar. Bon Brio buat nga. Ah, ni Arnold apa yang Noah? Hey, Yos Ini beda.
Oh, arngot kita ni. Anak. Fly away. Tanya po lại vậy. Marked a location. Nhiệt không đón. Lagay ti salah isap niap. On push lại ngàn nè. Kawan ngari. Kai. Kong badon berena aduk bener lah kai. Konsentrate dia masih jengai bit teda. Tahu lah kan. Help! Help! Ada Ruby. Orang dah wan dia rap wan rap lah. Ada mana orang beri ni bak ngaruh wan rap. Help! Apa man tu. Watch out! Nak belum tu di cross tay. Kalau kan. Okay. Sekarang yang fight. Let pinang tu lek dengan dia. Ni yap rada turut. Abang. Macam ETS apa taruh. Bhai sahab. Apa spray lah.
Bandi lớn rip salah. Con luôn nè. Okay. Link tu. Tak push Hura. Oh, nombor 3 page mana lah yok pot haram ikira. Rồi đi chứ nào. Dari Lehkai pula. Nak sempia. Wah, sampai ada. Berat. Rồi đi La mà khai sữa. mentan le. Ngalaong la menit le wan yarap la bang ikros turok ben pan la goi le kai mentan le. Nganu ningkong itu nggak don stui warehouse. Nah, kamu lihat itu apa sih ya? Kadang Ngalaong don nggak tahu kamu lari air. mak dan ya bisa sejengai ya mak le bang ong don beri buat ngah ni wan ni mentan le wan le. Kamu orang sejengai lihat nih siapa bang nggak don tu warehouse don beri untuk yang nuah. Ta don beri yang nawa ngah ni hantu hayang bawan ngah cuman push. Jangan pet kamu dong ngan tu orang jangan pet kamu dong nggak. Mu balik kan kalau ong don hanne ne manum tu la don rodi la wan da la tip si squad bawan push be yang ida. Meneng idon Nggak tu ngam lari air. Mars jump parachute ini nggak change nggak kamu lihat ras tu bawa fasya nggak lihat support warehouse. Dari bang don bawa fasya tu nggak pet man tuh. Nggak lebih warehouse. Udan uwe hatu yang armala udan uwe beri untuk yang armala udan arngut hang tu yang hapo hapo yang nuwa ngan mi ngan hang tu napo squad house mo ngal alam suicide pe lah dia. Oh, bawa balestik kalau ong adon beri hanne la kalau ong hidon beri buat ngawan man pan. Bang pencak le bang Rodi telawan Rodi. Saya nok arngut tu. Saat tang last guy le adi men finish dan le bang. Ngat mulai itu ngar dah kerwat buat tesya. Long tay da jom bahas balestik be haju le tang fila pra la anok lap le yarap la gai. Tong menu ban stick mafana stick mangana to. Katar kawai Ngi ha. lan lai ngut pe tu ngi lai ngut ngi nok be haju Kumnu ban stick don bat ngapa warehouse. Balestik uwan bat fa hadien dah flamak fa hantu dengan ong budon beri ni jangan bat nga. Sawan hatu kapor. Takada apa? Ni depan push ni kaliang pa. Power option ni kaliang sa push tu. Ngilang baik balestik ujam itu ka building bedang light li. Sini siliang sini nga jam tu apa deng Rowdy ujam han ni hapo iyo. Rowdy la offline pa Rowdy. Kick Rowdy. Pan kejipan. Bang, nama cak nak mana lah. Boring karu toma. Ban ni bomwan tu lah tu kejiban lah. Friend kamu sendiri tu ngam tip shoot dah. Ya friend kamu ngar ngam tip lah.
Boy ad friend mo yang ngaruh tu bro. Kat TCM Lucy na one on one. Alis ki aktif kok. Oh lah bong lah kick dia ngai tu lah gai le ngan mut ban tek kai prof di kick. Tight deh. Suruh di lah online biang. Arno. Kap. Kita merit. Penye merit 88. Arno. Ngapa? Merit 88. Boleh merit 88. Nah, ada pada cetia he. Betul Rowdy pan. Restart try. Ini Rowdy dan Rowdy. Chal last game buat dah bah chal. Dia lah. Lah bang lah offline biang. Ni Zenpai ni Zoe le am bucu he setengah change account bela. Boleh di Zoe sudah kan. Tentu salah sir. Udah Zoe lah. Tutuk rata tutuk re Zoe lah. Jura on mic Sur makan Zoe mau tutuk hara. rata ngat tutuk baik. Thay bang khot di Giselle bom ju on mic lah. Yang ambil ladang kan tu punya mic. Ya am dadan man uwe arngut bi on nang yo ya keren na. Bro langut bom on mic keren mari marwe no ngala dia sebab stream. Bang boring lah. Ban pitkai rum nang pitkai tu lah stream dah jarum tu. Tu yes di Rowdy lah bas. Boleh tu restart itu. Tang ada. Stream layak san genta. Oh, nak man lihat cash. Stang last game ru jenjah pelian ni. Gibril li. Khat karum yawan. Khat gule tu tipe wan bit lah. Kau tu gule lah amik nak kelan. Kamlang Shuh kamet na kanat na kamlang Shuh. Kamet na kanat bro. Kamlang Shuh kamet na kanat na. Rowdy bang kamlang Shuh kamet ha. Nah, why mana tu boleh exit pak? Guy. Exit tu asal dia exit. Chal. Kick nak pa tu bang on mic dah thay. Lak san genta. Tang san genta bro. Tang san genta. Tinggal exit kan. Exit na plane kan kau apa? Nah keren live stream na duk menakam long kanat perang chesh. Ngomong kom ni mic kibi gaming bang san genta palong i ngala stream pun sian spau genta pra genta. Piayos ngo. Kathut entan kandat beladap khar baje mat nam lo nah. Oh mengkeras dah. Oi.
exit tu way lah. Tengok exit sekarang yang rubah sao. Ngarang wajangan. Nak po ada nak plane na roy nga exit. Lah dan pelian. Kelabot lah tu. Dari exit kita pas exit nampak plane dah, nampak lobby, nampak tu kita kelabot nak sama sambil kerteng bet tu dah. Kami dah kerteng kita. Mi kerteng buat baik. Mi dah kerteng buat baik. Shun tapi Aizan Pyrjong sami tu cukup pai. Mi do tip way par. Dik baik. Astimcat sedon pa kata sedon lambang tak tak boleh. Mi do dik baik parah. Bukan sewile. Ông đi chú phòng đi quay phạt. Ni no. Cho không ạ. Right? Man pula yang alai chat ana game pula dia stream. Mesti ora. You know? Long. Kan. Hello bro, Dait Pyrjong saya pergi. Dait Pyrjong lại hả? Dait Pyrjong mana? Đang lấy X không? Rồi Dait Pyrjong. Pak kan ini last game Sanki. Boleh. Tu bisa dah. Lang buat tanpa sewa dah. Ah, ni pen. Oh, ni sudah katnya Akash. Oh, ni subah bak lek ngah. Lah subah bak Shuh tu mak. Lah subah bak Shuh ngah. Malah em nak ti jong tu kan. Watch out. Lah khlet ti gai nong. Ah, ni siap nom tu dahan gon yang ada M16 ngam la. Nggak tinggal orang nggak di warehouse. Nggak di warehouse. Apa orang heal mau nggak tedos? Kemarin dah. Lalu Oh, itu tengok lagi. Kita tang tusian, lalu Ah, ni finish bijan pai pa. Tak damage lah 3. Sebelum cukup pai. Cukup pai, Zen pai tu. Tu. Ah, ni kaping nga I got supplies. Yang don enemy show. Don bird lah, pelir tu lah kaya yang sana. Enemy still alut em try. Cep show lah. Can't guarantee. Guna extend. Extended mah. Penduk Shuh ki enemy room penduk Shuh. School dan ôi mẹ áp áp liệt
Wait. Let me die first. Kurangnya nu Minecraft. Hah? Hai. Rem. Up. Bom, yo vest lah kau bayar room nom ta? Dibuat dia dan vest ni amla. Yo tang vest tak kerak no lalong kali lah dan lupa. Oh, kau vest lu lah bestang 10% tu mak. Itulah berapa lama ini kau vest lu. Pak school mana dan basut ni saya itu. Kalau nak Minecraft. Dan apartmen. Chalo sanku. Wait, direct wait. Nokot penyampaian. Alek kolai yang nang dia. Wan hang dia. Smoke lah you. Tembus es lah. Peonet eh. Ah, bang. No smoke bro. Sorry. Anu mati ah. Wah, nomor tu kill lah. Dan smoke lah bro. Stupid. Col Minecraft lah. Col. Bro, I'm dead up. Kamu dah. Dan con ini tu. Dan con bukan. Jalan lagi direct baik. Apa tok. Bro, sam. Kawat fast tu mak dan fast. Ngani fayet ane bas. Kau tu fast kar Allah. Col nak. Let's go. Mana Zoe, Rajim? Oh, smoke pakar menentai deh. Smoke ngaruh tang iway ngaruh di smoke. Ben smoke lah kadang revive ni. Tapi belum stable kan? Padira dan tegaknya. Mark the location. Dan tu. Leit Pang niru dan. Oh, leit ni, biang ke. Pang niru. Dan niru. Dan siya. Nanti khmat lihat. Besar balik benteng main building. Amdan, dalit push direct isu tu. Main building dan berora. Oh, jerong tu kaya dan beriam. Jerong tu no. Baik bah. Dan nam day yang badan beriam tu jerong tu no. Okay, jerong. Nice. Tu kan bawang. We are free kill. Watch out. Bantu kamera ni. Book. Bawah network. Oh, kawan grenade sakut sakti tu lah. Ya lah ni keping lah. Sob itu grenade lah. Push.
Cheer up. I can help you fix any problem. Re kaktir wala bla. Ano tu armor mesti si bang deh. Aneh, second floor kita aneh. Badan bawaan cuma. Apa? Meladi air lah. Ai dah ban jump tu mak ale. Jump keluar ta. Pek grenade. Pek grenade. Melong ra nak touch ngah kalau kan usian tu pai pa. Melong ra nak touch ngah. Bade pan dia free tiga. Tolong bikom tu pai. Nya hala di pan dia free tiga te shong te kan kira. Cesh jerong dan beriau. Te dan beriau. Nya pa ni puan ngala. Oh ni tu sulat nak khliang ah tu grenade. Sekarang lihat yang tiga kan. Kaki tu ini misalnya. Talah kali lah kowe. Goi tak ni teh. Cot lah. Bang kanat. Kau mau di room lah. Yarap mesti support ha. Lanak flame santai. Push. Ni orang belum push tank. Talah mau hiar deki 2 smart. Push tu lah jam. Deki 2. Ada boncom lah ni Deki 2. Nak cerong jangan nak kejeng lah dan boncom. Cam hết đã. Tao mọ nó khao rồi nghe. Abad. Nó khao rồi nghe. Dan push cerong. Oh, dan cerong ini. Dan ring. Dan, syam. Sanki lah game. Alah game aku nak sanki bang. Last bang. Wah, tak rasa. Knock TV. Lalu hai TV rồi. Push back. Oh, bel lewat apa yang ni? Temu. Nice. Gila. Hai, ni juga macam sabar lah, maksudnya sabar ada. Rumpiang spot mah, rumpiang spot. Apa ya? Oh, sanki. Oi. Tak apa. Ta. Nampak main building lah.
Loong up Shuh. Kalau ibang kelat okay lah. Bông gió semua. Ngalak kau smoke soalnya taruh. Yelah sudah kait predik tu guys. Idios bet. Lawan tu. Marked a location. Bang. John. Spray nak. Nice. Grenade. Itu melaraf tu lah. Nice. Lupa. Lehkai even finish lagi. Kau tiup telak bang lalu dorong nak kau smoke tu. Bang. Kira loot na. Namun lain lah kau spray par lah. Katakanlah up Shuh. Sepang 4 spray dah. Dan berusuk sana. Zoe. Dah baik dengan rambut lihat kau berman kerau lihat. Buat berurutan ya. Last kali lah. Pyrjong Lehkai. Hả? Dah Pyrjong Lehkai dengan susah no. Em giờ ấy là người dần bay. Pyrjong Lehkai. Lehkai Shuh Lehkai pha. Dah leh, belum leh berman kerau boleh tu mentan orang lami. Bahaya sah. Hả? Rồi Pyrjong Lehkai nó theo nó nè. Có. Cứ nói là Wolf, Pyrjong Lehkai phi là mà. Atau bro. Tahu kenal lah. Aku naik dia.